Good morning and a warm welcome to the round 4 of the PETRONAS Malaysian Cub Prix 2023 season. You're joining me, Daniel Burgers. We're now here down at what would be the pit area, and as you can see in the background, dark clouds are looming. The rain might be on its way. But for now, let's talk a bit about what's going to happen this round. In round 4 today, for Saturday, we will have the practices and the qualifying sessions across all the categories from the WERA KBS, the 1 meg races, all the way up to the premier class of the CP 150. And speaking of CP 150, we have the championship leader, Kasma Daniel, who is not here with us this weekend. We do wish him a very good luck there in Moto 2 at Mugello this time round, and we hope to see him back in round 5. But for now, the focus is on to this weekend. Who will lead the CP 150 Premier Class when it comes to Sunday tomorrow? Other than that, for the spectators, you guys have a big opportunity. Kalau anda beli Happy Bag, you guys do not only have a chance to win a Honda RSX with only 65 ringgit of purchase, but you guys also have chances to win the paddock pass for the Cup Prix. So you guys can have the tour of the bikes and the teams and the mechanics all around here. You guys can get up close and personal with the riders. So don't forget to buy the Happy Bag. Don't miss out on this opportunity. Jangan miss out, basically, because it is such an exciting weekend coming up ahead. New championship leaders, new chances, new opportunities, potential to win a bike, potential to win passes. So for now, we're going to wait for the weather, and the riders will be out very shortly with the action. Assalamualaikum, salam bahagia dan juga selamat pagi. Pastinya untuk hari ini kita kembali lagi bagi perlombaan Cup Prix 2023 usia keempat yang berlangsung di Litar, Sepang. Kita yang kita maklum telah pun dibuka secara rasminya pada 3 Mac 1999 yang merupakan kebangkitan bertaraf dunia. Dan Litar ini terletak di dalam daerah Sepang, Selangor, 60 km dari ibu kota Kuala Lumpur. Dan Litar ini untuk makluman semua, pada perlombaan kali ini yang memiliki panjangnya 2.71 km. Bilangan lurus ada 9, jumlah selekor 8, laluan lurus terpanjang 243 meter, laluan lurus terpendek 9 meter, manakala ada 6 selekor kanan, 2 selekor kiri dan lebar maksimum 7.3 meter dan lebar minimum 6.8 meter. Kita akan menyaksikan untuk
sesi latihan bebas yang pertama terlebih dahulu untuk CP 150. Saya tidak kesorangan hari ini seperti biasa. Saya bersama dengan Daniel. Daniel, selamat pagi Daniel. Selamat pagi, Bang. Yeah. So far, wet weather looking like it's on its way. So it's going to be a tricky weekend, definitely. Yes. Memangnya untuk perlombaan hari ini berlangsung di Litar, kita sedia maklum, Cub Prix. Perlombaan Cub Prix adalah Litar cukup sinonim dengan Litar-Litar yang sentiasa berlangsung di mana-mana daerah. Pada sebab ini kita berlangsung di daerah Jasin. Tetapi kali ini di Litar Sepang sememangnya memberikan sedikit perbezaan perlombaan kerana litarnya agak lebar dengan perlombaan Cub Prix sebegini. Perbezaannya cukup ketara. Namun begitu, kerancakan dan juga kehangatannya tetap sama dirasai dalam mana-mana perlombaan Cub Prix. Yeah, plenty of hot action coming up ahead. Looking at the on-track footage now, it does look like the rain will land at any moment. I don't think it's raining as of right now when we look outside. I don't think it's raining yet. But yeah, the track should be slightly dampish. Nothing to shake up the riders too much. But yeah, as you can see, the dark clouds are on its way. So it's going to be a tricky first session for the riders. But the big news is, of course, Kasma Daniel making his appearance in the Moto2 World Championship this weekend. So he won't be here to defend his title lead. He's, of course, leading right now by 6 points from Akid Aziz and Azrai Hakim Anwar, who are both locked on 45 points. So the changes this weekend will see Kasma Daniel drop from the title leader most likely. But the only question mark is how far will he be trailing by? Dan seperti biasa untuk sesi latihan bebas bagi free practice yang pertama ini CP 150. Masa yang diberikan untuk hari ini ke semua pelomba yang ada iaitu 26 pelomba. 20 minit masa yang diberikan dan jika diimbas kembali keputusan ketika di Jasin Melaka, Akid Aziz muncul di tempat pertama dengan masa 16 minit 27.295 saat. Untuk CP 150 tempat kedua Afiq Amran dari pasukan PETRONAS Sprinter Yamaha CKJ Racing. Dan untuk CP 150 ini dikuasai oleh pelumba dari CKJ Racing yang menuju tempat pertama dan juga di tempat yang kedua. Manakala Kasman Daniel Kasmayuddin di tempat ketiga dengan beraksi bersama dengan pasukan Sprinter Yamaha Maju Moto dengan masa 16 minit 34.369 saat. Jadi bermakna untuk tempat bagi pelumba untuk pasukan PETRONAS Sprinter Yamaha Maju Moto pada hari ini, pastinya ketiadaan Kasma Daniel Kasmayuddin akan memberi ruang lagi lah untuk Akid Aziz dan juga Afiq Amran cuba untuk menjarakkan kedudukan dalam senarai pelumba pada CP 150. That's right, definitely Akid, Azrai and Afif, they all have had some good string of performances, and now is the best opportunity for them to try and claw that back in. The consistency is going to be required, and as you can see for Akid, he didn't score any points in round 1, but having 2 good finishes in round 2 and round 3, he's looking at the real hot seat right now. He's looking like the rider who's really on song, and if he can continue his performances of top 3 finishes, I think he should definitely be putting in a good charge towards midway of the season. Dan kalau kita perkatakan juga bagi CP 150 ini dengan ketiadaan Kasma Daniel Kasmayuddin dari pasukan Sprinter Yamaha Maju Moto, pastinya terarah kepada rakannya iaitu Nazir Izzat Muhammad Baharudin dari Melaka yang gagal untuk menambahkan perlombaan pada perlombaan akhir CP 150. Begitu juga dengan Haziq Muhammad Fairuz juga gagal untuk menambahkan perlombaan. Jadi nampaknya tugas dua pelumba ini akan menggantikan tempat Kasma Daniel untuk hari ini untuk sekurang-kurangnya menaiki podium pada perlombaan sebenar yang bakal berlangsung itu. Yeah, for those who just caught that on track just now, the wet flag has come out at turn 2. So the ride is still, I don't think it's by any means heavy rain. It's if anything, it's just a very few drops that are dropping. We saw some specks of rain on the camera, but nothing to shake up the riders yet. You can still see them riding quite normally. The times are still within the 117s, 118s, so it's not disrupting their pace too much yet. But they will have to be wary of the conditions once the wet flags are okay. So the wet flags have, rain flags have come out in almost every sector of the track so far. So not heavy yet, but the rider is still capable of taming these conditions. And for now we soldier on. The fastest time still being Azrai Hakim Anwar and Idlan Hakimi. So
Idlan last season in the penultimate round, the second last round of the 2022 season, Idlan made his debut into the CP 150 class and bagged the podium with Azroy winning the race as well. So Idlan is one of those riders who does fancy his way around Sepang. He does seem to like this layout, and both him and Azroy are doing good work so far. Dan memperkatakan bagi Idlan juga pada perlombaan yang di Jasim Melaka, dia hanya berjaya menangkan perlombaan di tempat yang ke-17, yang mana dia beraksi bersama pasukan Honda UZ Extremo Team. Sementara itu untuk setakat ini juga kita boleh katakan rider pelumba yang menggunakan jersey nombor 87 yang ketika ini sedang berada di hadapan Nazrul Izzat Baharudin. Ini yang kita katakan bahawa dia menggalas tugas yang agak berat hari ini untuk mengekalkan pasukan PETRONAS Pintar Yamaha Mojomoto untuk berada di kedudukan podium, terutamanya pada perlombaan sebenar setelah kejadian angkas pada dekas kali ini. Yeah, Idlan, as you mentioned, Idlan, he's one of those riders who's very talented. Watched him from his Talent Cup days. He's a fast rider. I think he's just not adjusted to Cup Prix that well yet. He goes okay around Sepang. We've seen his he's had good performances here, but he seems most comfortable on a full fairing bike. But he is making progress, and that's the most important thing. And with the Honda UZ team under him, he has such a great outfit for him to learn from, and he has Azroy as reference, so he will make his improvements. And speaking of improvements, Izzat Zaidi now goes fast as a 1:59.31. It's a very fast time around here. Dan mengikut rekod untuk Litar Sepang ini bagi perlombaan Cub Prix CP 150, masa terpantas yang dicatatkan adalah pelumba Azroy Hakim Anwar yang dilakukan pada 7 Ogos 2020. Masa terpantas itu 1 minit 16.042 saat, yang mana rekod itu merupakan rekod terkini bagi perlombaan Cub Prix di Litar Sepang. Dan pastinya tumpuan masih lagi tak arah kepada beberapa pelumba yang ketika ini sedang menguji jentera masing-masing. Ini masih lagi sesi latihan bebas CP 150, dan pastinya hari ini juga untuk CP 150 bakal berlangsungnya bagi peringkat qualifying yang pertama yang bakal berlangsung pada pukul 12.45 minit tengah hari nanti. Yeah, for now plenty of action left in the day. The weather will be a question mark. On the way to Sepang, there was a bit of drizzle that I went through. The roads were still wet. But here in Sepang, it seemed mostly dry up until this moment, where you can see the wet flag there in the background. The wet flag, for those wondering, is the white flag with the red X or red cross in it. Right there, you can see the marshal waving it. But it's still far from heavy rain. It's far from proper rain yet. The lap times, I mean, Izzat Zaidi setting a 1:59, so it's far from a proper wet track. But you can see that the riders are a bit more careful now. They're doing 117s, mid 117s. The fastest lap time we've had over here is a 1:14.4. So there's still a bit more to be done for these riders, but nevertheless, decent times coming in, but tricky conditions. And speaking of the rider who is fastest right now, Izzat Zaidi. So if Izzat Zaidi has this pace that he has, if he has just that extra bit of feeling, the setup, if it's working for him well, this will be a good opportunity for him to claw back up in the points, because he was trailing by 19 points from Kasma Daniel. So this is a golden opportunity for riders like Izzat, for riders like Charles Shazraz. This is the biggest chance for them to really close that gap. Ya, sebenarnya benar kerana pilihannya ada ketika ini. Buat terbaik juga bagi Aki Aziz, Afiq Amran untuk terus berada dalam kedudukan terbaik untuk mengubah kedudukan mereka ini, kerana Akid tidak masih lagi berpeluang dengan 45 mata secara keseluruhannya berjaya untuk memiliki tempat kedua dan juga tempat pertama di perlombaan pusingan kedua dan juga pusingan ketiga, dan pastinya dia akan melakukan sebaik mungkin perlombaan di pusingan keempat untuk hari ini. Satu lagi pelumba yang juga boleh diberikan perhatian untuk Azroy Hakim Anwar. Untuk setakat ini Azroy, ia berada di kedudukan tempat yang ke-10 dengan masa 1 minit 17.175 saat, dan sebenarnya kita boleh katakan dengan keadaan Litar yang ketika ini sedikit basah, tapi kebanyakannya pelumba, 26 pelumba ketika ini masih lagi berhati-hati. Mereka cuba untuk mendapatkan tempo terbaik bagi peringkat qualifying bakal berlangsung pada 12.45 minit tengah hari nanti.
It's just our man on screen there, Akid Aziz. So Akid doing a 116.3. He's up into 4th. So it's Akid still continuing that strong performance. He's not left the top 5. He's constantly pushing forward. And it's looking really good rhythm-wise for Akid currently. Have a look further down. It's a decent performance now from Harith Farhan in comparison to his previous finishes. Harith Farhan and his team have been struggling to get into those top 15 positions, and now currently running in 13th. It's not too bad at all. And here's another rider who's talented and doing a good job, Idil Fitri Mahadi. Idil's up into 6th. He was momentarily 2nd a few laps ago, but looking like much better days for Idil. Dan untuk yang lain juga kita berikan perhatian bagi pelumba-pelumba lain seperti Syafiq Rasul ketika ini. Syafiq Rasul yang berada di kedudukan tempat yang ke-7. Helmi Azman di tempat yang ke-8, masih lagi berada dalam kedudukan top 8 untuk sesi latihan bebas. Dan semestinya bagi CP150 ini, antara pelumba juga seperti Iqbal Amri Abdul Malik, ini juga antara pelumba yang berada secara keseluruhannya di kedudukan tempat yang ke-8, tapi untuk setakat ini dia telah pun berjaya untuk mencetak masa terpantas di tempat yang kedua dengan masa 1 minit 22.073 saat pada sesi latihan bebas yang pertama ini. Di ke-8 jentera, iaitu tak lain tak bukan yang telah pun cuba dia mengangkat tangan di situ, Idil Fitri Mahadi di tempat yang ke-6 setakat ini dengan masa 1 minit 16.959 saat. I would say one rider who seems to be struggling a bit. He's gone back into pits and just come out as Nazrul Izzat. We saw a bit of brilliance for him. For a second he was up into 1st, but 117 is not going to be enough at all. So right now he's running in 13th. A bit more work to be done for the talented rider. If not looking at distance, it looks like the rain has picked up, and yes, I believe it has. You can see the spray a bit across in the distance. So I would suspect the lap times will not be improving by any means. Last lap as well was 117. 116.9 is the fastest. Oh, we have a fall already. Nazrul Izzat, so who's just come out. I think he tried to push on for a faster lap time, but the conditions, the weather catching up to him. So the marshals have their work cut out there, pushing his bike through the gravel trap. So it's an unfortunate end to the session for Nazrul Izzat. We've got just under 6 minutes now. Here's Azroy. Azroy's running alone. He's got the clear visor on. Yeah, so it's starting to look like trickier conditions. It's not heavy, but there is a drizzle coming down now. Azroy Hakim Anwar 1 minit 16.301 saat. Lomba yang berada di kedudukan tempat ketiga keseluruhan untuk CP150 beraksi bersama dengan UZ Extremo Team. Dia menduduki tempat ketiga di pusingan pertama dan juga pusingan yang kedua, tetapi ketika di Litar Jasin, Azroy hanya mampu untuk menampakkan perlombaan juga di kedudukan tempat yang keempat. Dengan keadaannya agak licin ketika ini, perlu berhati-hati sedikit untuk kesemua pelumba bagi CP150. Harus diingat, ini baru saja sesi latihan bebas yang pertama. Yeah, there's just one close-up shot of Azroy there. We could see the rain really pouring down. I think we'll get another shot of that now here. Yeah, the rain is coming down, especially at the last turn just now. You can see proper rainfall. So it looks like turn 2 is not that heavy yet, but down at the final sector, it is really pouring down now. Now let's see if we can get it from this shot here. We got a bunch of riders, a few of them just backing off. You can see there, rain pouring down. It is quite dark. That's one of the Tobaki riders. This sitting down there at pit lane. For now we're just looking at Shafiq Russell there, who's done a good job. 7th position, 117.8. Shafiq, a very talented rider, very well experienced to the CP1 to 5 class. Whoever has joined us for Cub Prix last season will remember the masterclass performances done by Shafiq and Hafiz Arufa. That season, the 1x2x TKKR team were just untouchable in the CP1 to 5 class. Dia dapat perhatikan, nampaknya hampir kesemua pelumba kini kembali semula ke paddock. Dengan masa sesi latihan bebas ini masih lagi berbaki dalam 3 minit
menyedari dengan keadaan hujan yang mulai lebat turun di pekarangan Litar Sepang pada hari ini. Sebenarnya mereka tidak mahu untuk mengambil sebarang risiko. Kerana menyedari ini baru sesi latihan bebas, kibaran bendera merah kuning mula dikibarkan oleh marshal yang menandakan keadaan hujan yang kita sedia maklum sudah pun mulai lebat ketika ini. Yeah, most of the riders will be heading back in. The session's almost over. There's no real need to push on, especially most of them will be on their dry setups anyways. So a dry suspension setup will typically be harder than your wet suspension setup. Tire pressure so as well will be differing from your dry setup. So you can see some of them will make the adjustments and head back out. For here we have Muhammad Nur Hakim, he's coming back out now. So I think some adjustments have been made, and it's a good opportunity now to just get a bit of wet weather data. But as you mentioned, it's whether or not they want to take the risk, because there is a risk of course going out in this weather. Muhammad Muzakir as well coming out. Yes. So this is good for them. They're gonna get valuable information because this weather could very much continue till tomorrow. We've had very inconsistent weather patterns recently, so it's a good opportunity now for them. And we'll see whether this will benefit them should it rain tomorrow on race day. Sebenarnya benar kalau kita perhatikan juga seperti mana yang dia katakan bahawa penting untuk pelumba-pelumba juga menguji jentera mereka ketika di laluan ataupun keadaan cuaca sebegini. Dengan keadaan yang agak basah, sebenarnya di sinilah mereka perlu untuk mendapatkan data terbaik, terutamanya dari segi penggunaan tayar dan juga keadaan jentera. Ini yang perlu dimanfaatkan oleh pelumba-pelumba untuk memberitahu kepada mekanik mereka apa yang harus mereka lakukan jika perlumbaan sebenar berlangsung dalam keadaan hujan seperti ini. Yeah, I can see that Muzakir as well, just taking a very easy route around. We can see in the distance the weather it got brighter, but the rain is still consistent around the Sepang area. So we don't expect the weather to switch to completely dry anytime soon. We will give you weather updates as the session continues. For now, we have the two 1XOX TKKR riders out on track. We have Muhammad Nur Hakim, Nur Hafizullah, and Muhammad Muzakir. So Muzakir hasn't set a fast time. He set a 120.6 earlier on in the dry. I think perhaps something just not sitting right with him. Could be a setup just not sitting well with him. So he's gonna just come out, get that information that he needs now. It's a good opportunity. Kita dapat lihat dua pelumba, Muzakir Muhammad dari Selangor dan juga Nur Hakim Nur Hafizullah dari Kelantan. Dua pelumba ini dari pasukan yang sama. Hujan dah pun mulai turun dan dikabarkan kalau apa yang boleh kami kongsikan bersama dengan anda, berkemungkinan bakal hujan lebat akan melanda di pekarangan iaitu di Litar Sepang pada hari ini. Untuk setakat ini ada 3 pelumba yang sedang menguji keadaan atau jentera mereka dalam keadaan hujan ketika ini. Dua daripadanya kita dapat lihat saksikan ketika ini, Zakir dan juga Nur Hakim, dengan masa terbaik yang dicatatkan oleh Nur Hakim itu 1 minit 18.525 saat, dan juga best lap oleh yang dicatatkan oleh Muzakir iaitu 1 minit 20.617 saat. Yeah, you can just see the body language and riding. They're just a bit of a twitch there for Nur Hakim, but you can see the pair of them just riding very cautiously. They don't want to take any risks. And they come across now, this will be their first flying wet lap. A 125 from the both of them, so in my memory of wet lap riding over here, that's a decent time, but I do remember the times dropping down to about a 123, 122s in the wet. So it's pretty, it all depends on the conditions. The conditions now and in previous times would have been very different. But as we can see, the wind is really, really strong this time around. So yeah, you can see that the wind just really picking up. So the weather playing a big factor so far early on in round 4. Baiklah, ini antara keputusan yang telah pun selesai untuk sesi latihan bebas CP150 sebentar tadi. Seperti mana yang anda saksikan sambil melihat kepada keputusan terkini, tetapi juga dapat anda saksikan juga keadaan angin yang begitu kuat ketika ini. Dan juga hujan yang dah pun mulai lebat di stadium ataupun di pekarangan Litar Sepang.
Ini pula antara kedudukan di tempat ke-9 hingga di kedudukan tempat yang ke-15. Dengan rekod ataupun masa yang sebegini, pastinya dalam keadaan Litar yang mungkin kering akan lebih pantas lagi. Yeah, definitely. I think the lap times can definitely drop down into the mid to low 115s. We might see a 114 as well should the track be dry. But for now, that is not the story. Dan secara keseluruhannya 26 pelumba yang telah pun untuk melakukan sesi latihan bebas bagi CP150 untuk hari ini, dengan menyaksikan Muhammad Muzakir Muhammad di kedudukan tempat ke-26 dengan masa 1 minit 20.617 saat. Pasti selepas ini kita akan lihat untuk aksi selepas ini, sesi latihan bebas bagi CP125 juga 20 minit masa yang diberikan. Tapi kita lihat terlebih dahulu keadaan cuaca yang nampaknya semakin lama semakin mendung di pekarangan Litar Sepang, dan ini sedikit memberikan gambaran berkemungkinan ianya akan berterusan sehingga waktu tengah hari nanti. That's right. And besides the weather, we're going to head quick to the Majimoto team where we're going to have a quick message with the situation with Kasma Daniel. Nama saya Alan, saya team coordinator untuk Majimoto Racing. So Kasma dengan kita punya team manager sekarang dekat Mugello, Itali. So Kasma akan rider ganti untuk Moto2 dekat Mugello dengan Sesering, Jerman. So dia tak akan join race untuk Cup Prix Round 4 ni lah. So memang sayang pasal dia sekarang tengah lead championship point. Tapi dekat round 5 kita akan fight balik lah untuk Kasma. So untuk rider Haziq dengan Ayoy, memang ini 3 round dia tak ada nasib dah dapat championship point untuk rider dengan team. Tapi untuk round ni kita akan fight yang terbaik lah untuk dapatkan championship point untuk 2 rider ini. So untuk Kasma, saya harap dekat Moto2 sana dia ada result yang terbaik untuk kita. Saya dengan Aziz akan cuba buat yang terbaik pada race kali ini untuk mendapatkan point team. So kami akan cuba untuk menaiki podium untuk konsistenkan point team. Itu je. Minggu ni saya kena kerja keras lah sebab point jauh tertinggal. So walaupun ketidakberadaan Kasma pun kita tetap usaha yang sama lah untuk fight untuk point, dan saya cuba untuk target position yang cantik untuk point lah dan untuk team point. All the best Kasma untuk race minggu ni dekat Mugello, Itali, dan doakan kita orang juga. Dekat sini. Let's go!
Baik, kita kembali lagi untuk sesi latihan bebas bagi CP125. Keadaan hujan yang begitu lebat di Litar Sepang pada awal-awal pagi ini. 20 minit masa yang diberikan, tetapi bagusnya dengan 26 pelumba yang berada di track ketika ini untuk CP125 adalah mereka untuk menguji jentera mereka jika berlangsungnya dalam keadaan cuaca hujan pada perlombaan sebenar. Jadi mereka harus juga turun untuk sesi latihan bebas pada kali ini. Yeah, the rain is really pouring down this time round. We saw at the end of the CP150 session, the rain started to come down, but it wasn't that heavy. But now we're getting proper downpour. This is proper heavy rain now. The riders will have to be careful. You can see there's plenty of standing water around. However, they are going to be riding on mostly on the resurfaced area of Sepang, which should improve the water flow. So that was a good effort by the Sepang International Circuit to improve the grip levels throughout the conditions. The riders will have to be careful. You can see because none of them have been riding this is the first lap, so the amount of water kicking up is going to be concerning for the majority of the riders. For now, nevertheless, they will have to take this information in, use it as data moving forward, because we never know. The weather could switch up again tomorrow. It could either be dry or wet. Every second is valuable information for the teams and riders. Bagi CP125, sebenarnya tumpuan lebih terarah kepada Syukran Aizat Muhammad Yusof yang di Jasim Melaka dia berada di kedudukan tempat pertama dengan masa 13 minit 16.448 saat. Manakala tempat kedua milik Irfan Haikal Amidi dari pasukan Bad Lab Honda KC Racing dan juga Khairi Ashraf Mahmud dari pasukan Jetron Yamaha YY Pang Racing Team di tempat yang ketiga. Dan untuk setakat ini, kita boleh lihat setakat ini iaitu jentera nombor 39 yang mula berada di tracks. Tumpuan terus diberikan dengan jentera nombor 13 Syafiq Rasul. Syafiq Rasul, dia menambahkan perlombaan pada perlombaan terdahulu juga dalam kedudukan top 10. Jadi untuk setakat ini dia masih lagi berada cuba untuk mendapatkan momentum terbaik bagi perlombaan CP125. Yeah, I would say the riders I would look out for. Let's say if tomorrow's conditions, because I just looked at the weather forecast, we have 40% chance of rain coming tomorrow. You can see the wind really just kicking up the water from the spray because it's really treacherous conditions. But I would say if the conditions were similar tomorrow in race day, I think the riders we would look out for the likes like Amirul Arif Musa, Hafiza Rofa. These are some of the really strong riders in these conditions, well-experienced riders. Other than that, I think yeah, there's plenty of names in this grid that can really bring a surprise. For now, you can see them just trying to get out of the spray because, of course, in every category in Cup Prix, the most important thing is slipstream. But when you have this much spray, you're sitting behind someone, you're just getting a helmet full of water. You can't really see what's in front of you. You can see there even on the cameras. It's just water everywhere. Yeah, this is a tricky one here. A bit of chatter there coming in from Ayman Azman, but he's managing to keep it under control. But yeah, standing water everywhere. Very, very difficult conditions. We saw even in Malacca as well, the rain switched up the situation in qualifying. And yeah, I completely forgot about that. Today is qualifying, so that will be, again, a talking point. But the only difference is this time there's no A or B. Yes. So we just have one session for each category, which will be easier for them. If it's raining in that session, it's raining and it is how it has to be. They have to set a lap time no matter the conditions. So yang benar kalau kita lihat perbezaannya untuk perlombaan di Sepang agak beza di Bandar Jasin, yang mana seperti mana dia katakan bahawa tidak ada section A ataupun B, mereka akan terus serentak dengan keadaan anda boleh lihat di sini litar yang basah yang sebenarnya akan memberikan kesukaran kepada pelumba jika mereka berada di belakang pelumba-pelumba lain. Penglihatan yang agak sukar dan dengan keadaan angin yang bertiup ketika ini juga memainkan peranan. Ini yang perlu diperhatikan sebaik mungkin. 41 iaitu pelumba yang ketika ini tidak akan dapat untuk meneruskan perlombaan. Yeah, also Muhammad Lukman Rakim Wazi. Just going off that should be a run where turn
should be. So I think a bit of a bike issue for him there coming through. But it doesn't look like he fell or anything, so it's good to see that. Just perhaps something that he wants to change. Now here's Hafiza Rofa, very strong rider around this this circuit last season, and actually strong rider throughout the whole season. For now, he's just besting the conditions. The fastest rider right now is still Amirul Arif Musa, who's just come in with a new extra flavor into this category ever since last season. It's so great to see him in. And yeah, he's just been such a strong performer ever since he's come back into this championship. Belum lagi mencetak masa dalam sesi latihan bebas ini untuk Aiman Tahiruddin dan juga Aras Tsunami. Dua pelumba ini masing-masing lagi belum untuk melakukan sesi latihan bebas. Jentera nombor 58 ketika ini yang dapat anda saksikan tak bermula berada untuk cuba masuk kembali bagi meneruskan sesi latihan bebas untuk menguji jenteranya. Dengan masa masih lagi panjang, 12 minit lagi untuk 26 pelumba ketika ini cuba untuk mendapatkan momentum dan juga menguji jentera bagi CP125. Yeah, but that's interesting. We still have about, I think it's about 6 riders who, sorry, 8 riders who have not set a lap time yet. Some of them have just come back out after going around. We saw the Wawapang riders, they were back in pit lane. Plenty of them, I think, just choosing not to set any lap times, not trying to take any risks, perhaps. I'm surprised that Arish Tsunami is not out currently, because with this outfit, usually they would go out in conditions like this just to get information. But it looks like the wet weather, he is what I would consider a wet weather master. He's very strong in the wet conditions, but maybe they're just thinking that it might not be worth it to come out yet. But for now, we're just looking at the front. It's Abdullah Qayyum. He's doing a decent job in 10th position. Another rider doing a good job as well is Azrul Effendi, actually, but I must say the gap in timing. One thing that just slipped is we have 2 new riders who have gone up to the top. Amir Arif Musa, he's gone down into 4th position now with his earlier time, which was a 1:35. Sorry, 1:34. Now we have Alif Daniel and Shamil Hamshar, 1st and 2nd currently, so very good job from the pair of them. Pelumba bagi Abdullah Qayyum yang beraksi bersama dengan pasukan 1XOX TKK Racing Team. Dia tidak berjaya untuk menambahkan perlumbaan pada pusingan pertama dan juga pada pusingan yang kedua pula. Hanya mampu untuk berada di kerukan tempat yang ke-11. Sementara itu pada pusingan ketiga di Litar Jasin, yang mana beliau juga tidak berjaya untuk mencatat masa yang terbaik, hanya mampu untuk berada di kerukan tempat yang ke-15. Kita dapat saksikan ketika ini masih lagi ada pelumba yang cuba untuk memberikan ataupun mendapatkan rentak terbaik. Kembali semula ke paddock untuk berjumpa ataupun bersama memberikan maklumat kepada mekanik mereka. Masih lagi Alif di tempat yang pertama dan juga Amsyar yang menunggang jentera nombor 31 tempat kedua, Naim di tempat yang ketiga untuk setakat ini. Dengan kita boleh katakan perbezaan masa tidak memainkan peranan untuk setakat ini. Dengan keadaan trek yang agak basah, dapat anda lihat angin yang bertiup kencang. Ini juga sebenarnya antara cabaran utama untuk kesemua pelumba, terutamanya jika berada di lorong ataupun laluan yang straight ini. Percikan air memberikan masalah sedikit kepada pelumba-pelumba yang berada di belakang. Yeah, you can see the visibility is really poor when they go down the straights. The amount of water just sitting around at the track, it's just it's a really tricky obstacle for them to negotiate. But nevertheless, it's a good job from Shazanaim. He's just improved up into the 132, 140, up to the top, pushing Alif Daniel and Muhammad Shamil down 2nd and 3rd. It's looking good this time around, however, for the PETRONAS Sprinter Yamaha 31 Racing team. We know 31 Racing back in the Rira KBS days, well, they're still in that category, but back in last season and the seasons before, they were an unstoppable force in Sepang. And it looks like they're getting the rhythm now in the CP1 to 5 class. They're starting to
pull in decent performances, and it could be the first podium of the season for them this time round. But for now, yeah, the weather conditions, you can see just the amount of spray kicking up. It's just absolute insanity the way these riders are able to cope with these conditions. See, there's just some minor adjustments as they make it through the long right-hand and the final two bends before they reach the front straight. And it's onto the gas, and they have to be very careful on the throttle as they exit that turn. That turn can be tricky even in the dry, so in the wet it's even more so. You have to just feather the gas in, just feather the throttle, just find that feeling. And the lap times starting to drop now. As I mentioned earlier, there was a lot of standing water now. There should be a bit more of a clear line as they all bunch up. And now Irfan Aikal, he goes up into the first position, fastest of 131.6. Amirul Arif Musa on 131 as well. Dan kalau kita dapat lihat dalam situasi ketika ini, dalam keadaan basah, dalam keadaan yang berangin, untuk setakat ini Letera nombor 63 tumpuan diberi kepada Amirul Arif Musa dari pasukan SCK Honda Racing, menduduki tempat ke-7 ketika perlombaan di Mita Jasin. Jadi beliau cuba untuk mendapatkan momentum, terutamanya ketika berada di selekoh yang terakhir ini. Turning point mungkin di situ, selekoh terakhir. Dan sebab itu mereka kesemua perlombaan akan terus untuk memecut ke hadapan untuk terus berada di garis panaman. Di situ mereka juga perlu mengambil kira keadaan Saiful Nizam, Muhammad Syafiq Izzarik Saiful Nizam dengan masa terpantas terbaik 1 minit 32 2:37 saat setakat ini, tempat yang keempat. Just following Syafiq Izzarik as he makes his way around. Syafiq's been a good performer throughout the season. He's had some strong starts already. Unfortunate DNF in round 1. If it wasn't for that DNF, I think he would definitely be top 3 in the championship. But Syafiq now just besting the conditions. The Warapang team, they come out a bit later, as we saw at the start of the session. There's a good jump from him already up into 4th position. He's going to come across now. I think he's going to improve his time. It should be in the 131s. And yes, it's a 132.1. So he does improve his time, but he does remain in 4th. Syafiq Izzarik Saiful Nizam dari pasukan Jetron Yamaha Warapang Racing Team. Di pusingan pertama gagal untuk menamatkan perlombaan di tempat kedua pada pusingan kedua, manakala ketika perlombaan di Jasin, Syafiq ada sesuatu yang berlaku di situ. It looks like Amirul Arif's exhaust was somehow nearly detached from the bike, but I think he's noticed that and he will be heading back into pit lane. Let's see that he's just riding carefully not to get caught with his exhaust and slide out. I'm wondering how that happened. It must have been a contact somewhere. But for now, yeah, the fastest rider, still as it was for the past few laps, is Irfan Aikal, talented young rider coming up through the ranks. He's one of those riders who, if you follow the racing locally, you will have seen him coming in from the Talent Championships all the way up into the 250 classes, and now in Asia Road Racing. He's such a star name, and it's so good to see him looking strong in Cup Prix this time. Setakat ini dengan keadaan cuaca yang masih lagi turun, hujan lebat ketika ini, memangnya kita dapat saksikan, kita sendiri pun dapat melihat keadaan yang agak sukar ketika ini, pemandangan apatah lagi bagi pelumba. Untuk bagi CP125 ini, untuk setakat ini ada 3 pelumba yang tidak mencatatkan masa, iaitu Arash, Aiman dan juga Shah. Sementara itu 26 pelumba yang berada di track ketika ini sedang mengunci jentera masing-masing. Tumpuan terus diberikan jentera nombor 31, iaitu Amsyah, yang setakat ini di tempat yang ke-7 setakat ini Amsyah, iaitu Syamil Amsyah Muhammad Effendi dengan masa terpantas 1 minit 35.929 saat. Still have no show from Arash Tsunami as well. Arash still hasn't set a time yet. We have a few more who just have not come out on track. I think Ayman Tyrud is the other one who also hasn't set a time yet.
yeah, because the conditions are just that tricky that plenty of them might just not opt to go out yet. Especially in the case for like Arash, who's a talented rider with a very good team, the CKJ racing team. So I do hope that it's just a decision not to come out, and it's not that they have had issues with the bike, because that would be even more tragic. Oh, we have someone's come off by the looks of it. A bit unhappy with what happened by the looks of it. So I don't think the camera caught what happened, but it looks like he's fallen off somewhere. Now here's Faris Hafiz, who goes up to the top. Now Faris is another very, very fast rider in the wet, a 131.4. Those who followed Cup Prix for the past few seasons will remember his stunning performance back in the other half of the layout. This time round, we're here at Sepang. Sepang last time in the other layout. Faris Hafiz managed to pull a gap of over 10 seconds in the wet. Now that's almost unheard of here. But we do have a black and orange disc flag being waved, couldn't see for who. But yeah, as I mentioned, Faris, he's just an extraordinary rider in the wet conditions. And you can see now, he's in the fastest position, 131.409. Ini masa terbaik yang dicetakkan oleh Faris Hafiz Abdul Rahman, pelumba yang berasal dari Johor ini. Dia mencetak masa ketika perlumbaan hari ini, iaitu dengan masa 1 minit 31.409, tapi agak malang sedikit ketika perlumbaan di Litar Jasin. Dia gagal untuk menambahkan perlumbaan yang mana hanya berada di ataupun menambahkan 10 pusingan sahaja ketika di Jasin. Yeah, there's under 2 minutes left, and we're looking here at Adi Puja Sukarno. Now Adi, he came into the CP125 class last season as a wild card, and he was impressive. He was fighting almost immediately into the podium positions, but it seemed like a bit of a tougher start to the season this time around for Adi. For those who followed us last season, we all know how talented he is. We all know how fast he is. To me, he's what I always call a generational talent. He is someone who we will mention a lot. He is someone who we will look up to as a future champion, and he is a champion already of the one-make races. He skipped over the Rira KBS class and entered straight into the CP125 category with Tsunami as well. And Adi, yeah, he's just been unfortunate. Round 1 DNF, but round 2 coming up onto the podium. In round 3, however, in Jasin, not scoring any points. So Adi, he's just such a talented young lad, and I think he will find his way eventually. Antara lain pelumba Lokman nampaknya dah bermula untuk mencetak masa. Dia telah menghalangi 2 lap sebentar tadi. Sementara itu Syafiq Zarik di kedudukan tempat yang pertama untuk dalam masa terpantas. Nampaknya jentera nombor 81. Ada masalah di situ yang Muhammad Adi Putra Soekarno, yang secara keseluruhannya dia berada di kedudukan tempat ke-12 dalam keseluruhan senarai pelumba. Yeah, I was going to say, Adi, we have to be careful on this red and white strips as it gets very slippery here in the wet. He has made it safely back into pit lane. For now, Faris Hafiz, he improves his time. Shafiq Azarik momentarily went up, but Faris Hafiz just goes up into the 1 minute 30.1. So getting a bit dicey now. They're starting to push. They're getting more accustomed to the conditions, getting a bit comfortable. The checker flag has come out now. So for free practice 1, it will be concluded at the end of this lap. But for now, let's follow Faris Hafiz. In front of him is his teammate Shafiq Azarik. Side by side there was Abdullah Qayyum. And I believe behind Abdullah, that should be either like a Shamil. For now, he's Faris as he makes his way around what would typically be turn 10, but this time here, this is turn 5. Dan di rekod yang kelima ini juga satu ruang terbaik, di mana kesemua pelumba juga boleh untuk menggunakan terbaik mungkin untuk berada di hadapan. Dan petang lagi ketika ini tumpuan diberikan kepada jentera nombor 68 Faris Hafiz Abdul Rahman di kedudukan tempat pertama.
agak jauh ketika selekoh yang dia ambil untuk menghadiri menuju ke garisan penamat ketika ini. Checker flag boleh dikibarkan untuk menamakan sesi latihan bebas bagi CP125. Yeah, I was looking at a decent lap from Faris up until about midway. Looks like he lost a bit of pace. Shafiq Ezarik, he was looking good, but unfortunately they didn't improve their time. So for now, Faris Hafiz, Shafiq Ezarik, first and second. Alif Daniel just hanging on to third. Shamil Amshar there in fourth, and Irfan Haikal maintaining his top 5. He's in fifth. Baik, telah pun tamat untuk sesi latihan bebas CP125 ini. Ini antara kedudukan terkini Farid Hafiz Abdul Rahman. Dalam sesi latihan bebas ada angka cuaca yang agak basah, Litar yang licin. Masa terpantas yang dicatatkan beliau 1 minit 30.117 saat. Ini antara kedudukan tempat pertama hingga di kedudukan tempat yang ke-8 secara keseluruhannya. Jadi selepas ini akan berlangsungnya sesi latihan bebas untuk Wira KBS. Dan untuk CP125 akan berlangsung satu lagi free practice, iaitu selepas waktu tengah hari nanti sekitar jam 1.40 tengah hari. Ini antara kedudukan tempat yang ke-9 hingga kedudukan tempat yang ke-15. Pastinya dengan catatan masa sebegini akan berlakunya lagi lebih pantas. Kita akan cuba lihat nanti pada sesi latihan bebas yang kedua bagaimanakah kedudukan kesemua pelumba yang mana telah pun untuk pagi ini mendapatkan rhythm terbaik, momentum terbaik. Dengan keadaan cuaca yang basah, hujan lebat. Ini antara kedudukan di tempat ke-23 hingga ke-29. Syamin yang tidak mencetakkan sebarang masa, nampaknya dia berkemungkinan tidak turun untuk sesi latihan bebas yang pertama pada hari ini kerana belum ada masa yang dicatatkan oleh beliau. So we're going to head to a short break after the conclusion of the CP125 session, so we'll be back with more warm-ups for this very wet and rainy morning session. Pusingan yang keempat ni saya agak mencabar lah sebab track besar. So dari segi jentera dah dekat optimum. So saya akan kerja keras lah untuk minggu ni untuk dapatkan podium untuk tim baru dan saya ambil balik overall saya pada 2019. Untuk minggu ni persaingan saya yang kuat, saya akan fokus pada maju motor dan wawaipan. Lebih suka panas lah. So hujan tu bergantung pada tengok pada keadaan. So daripada jentera, hujan, panas, diorang dah set up untuk mapping. So saya jalankan tugas lah.
Baik, kita berikan tumpuan yang seterusnya untuk sesi latihan bebas bagi Wira KBS. 15 minit masa yang dibutuhkan untuk free practice yang pertama ini, yang mana secara keseluruhannya 23 pelumba yang mula untuk berada undi jentera masing-masing. Tapi keadaan ketika ini mungkin agak sedikit berbeza seperti mana dalam dua sesi latihan bebas. Walaupun hujan dah pun turun pada awal tadi, nampaknya agak sedikit reda pada waktu ini. Tapi seperti biasa, keadaan track masih lagi licin, masih lagi basah. Dapat anda saksikan hujan masih lagi turun. Jentera nombor 81 Firdaus Effendi, nampaknya jenteranya mengalami masalah di situ. Dia masih bersama dengan pasukan Honda Way Alpha, Honda Racing Team. Yeah, he's one of the young riders under the Malaysian Cub 25 racing program, but looks like he's taking a fall because he was limping a bit. So early fall there for the young rider. Unfortunate for him. For now, we look back on track. The rain, yes, has reduced to a drizzle again, but it's still very wet conditions out there. Doesn't look like the rain's going anywhere anytime soon. Fernandez Mohamed Al Shakir at the front. Behind him is Faris Putra and Arzan Hakim. We have another rider with an issue there down at the straight, just going off there. Down at number 25, there's Afiq Hamdan. It's been a tough couple of seasons for the Malaysian Cub 25 racing team. But for now, they are steadily improving, and it's looking better for them this season. We do hope to see more teams pushing up the ranks. And I must say, of course, under the AS25 team, having a rider as talented and as experienced as Azan Shah, it's a great mentor to have. So he's giving great insights, and yeah, would love to see this team improving further through the Wira KBS category. Untuk bagi Wira KBS ini, kita berikan tumpuan kepada pelumba iaitu Amiran Haziq Johan yang merupakan jentera nombor 31 dari pasukan PETRONAS Sprinter Yamaha 31 Racing. Dia ketika ini mendahului dengan 38 mata di tempat pertama, di pusingan yang pertama. Namun begitu di pusingan yang kedua, dia hanya menduduki tempat yang keempat. Dan juga jentera nombor 20 Abdi Hazris Hazwat dari pasukan Backlab Honda KC Racing. We'll follow there out at the Ini last agak turn. berbahaya. That was Putra Alif Irfan. So it's an unfortunate fall the last turn, but that's how tricky. As I mentioned, the last turn is very slippery, even in the dry conditions. It's very easy to lose the rear as you exit, and yeah, in the wet it's even more treacherous. But for now, we pay our attention to Al Shakir as he makes his way around turn 2. For now, the fastest lap time coming through is Amiran Haziq Johan. And there we have the follower just now, Putra Alif. So he's managed to ride back into pit lane, so it's great to see him still back on the bike, and he's all right after that crash. For now, looking down at turn 3, or typically be turn 8 in the, sorry, turn 6, so turn 9, apologies, turn 9 in the normal layout would be turn 3 here in the south setup. You can see that the rain's still pouring down. It's reduced slightly from the previous session, but still raining and wet conditions out on track. Jentera nombor 17 Emil Iza Azwan dari Yamaha Extremo 27 Racing. Dia merupakan juara di Litar Jasin dengan masa terpantas 10 minit 42.453 saat. Tumpuan untuk setakat ini bagi Emil Iza, tapi mendahului di hadapan untuk sesi latihan bebas adalah Amiran Haziq Johan. Sementara itu Amrin Haziq Johan, Amiran Haziq Johan ketika ini didudukan tempat yang pertama, Amrin di tempat yang ke-9. Yang merupakan jentera nombor 22. Gerakan yang agak mungkin ada sedikit masalah ataupun
ini sebelum teruskan perlumbaan sebentar tadi. Bebas. Yeah, just a bit of a moment there for Emil as he went down into turn 2. But Emil, yeah, he's a star rider, I would say. He's a talented young rider coming up from the Ovali Championship. He's got a double victory in the round 2 and round 3, bagging really good performances. And yeah, he missed out in round 1 from the point scoring position. So Emil looking in the hot seat now. If he can continue this performances, this championship is going to be his. But it is still a long way to go. We're only into round 4 this time round. We're about to reach midway of the season, and midway is about where we start seeing the changes happen. Whoever can continue their momentum, their capabilities, they will continue on to become the championship winners, the title contenders. For now, the fastest on track is Charles Iswan after 3 laps. Fuller now, Charles Iswan as he makes his way down the front straight. Sementara itu bagi setakat ini nampaknya perubahan telah pun berlaku. Ryan Kandani di tempat yang pertama setakat ini dengan masa terpantas 1 minit 33.129 saat. Yang mana Ryan yang di urutan tempat yang ke-7 secara keseluruhannya, dia bermula dengan baik untuk perlombaan bagi musim 2023 dengan menduduki tempat yang kedua. Tetapi selepas itu pada pusingan kedua dan juga pusingan ketiga, dia gagal untuk menaiki podium. Dan nampaknya untuk setakat ini dia cuba untuk berada dalam kedudukan terbaik dalam sesi terbebas ini. Satu kedudukan yang positif buat beliau, tapi ini masih lagi hampir di situ tadi. Yeah, that was close for Charles Iswan as he just went on the gas there. Up from turn 3 to turn 4. Tricky conditions that they have here. Now for Cup Prix fans though, this is a very familiar sight that we have in the timings. The top 3 all coming from the PETRONAS Pinta Yamaha 31 racing team. We know 31 Racing, they're very strong in the rear KBS category, especially when we're out here in Sepang. And you can bet your bottom dollar that they will have a very well thought out tactic. Ooh, we have one of the Shot 25 Academy riders down there again at the last turn. But yeah, as I was mentioning, 31 Racing, they have such great tactics when it comes to Sepang. They ride together, they always feed off each other's slipstreams, and they always push each other to get the best results. We saw Adam Haikal and Shamil Amshar, they were consistently fighting together and never against each other. They're always helping each other to find the gap between themselves and the rest of the competitors. Umpan terus diberikan kepada Syarif Izan Khairul dari pasukan PETRONAS Pinta Yamaha 31 Racing. Dia bersama dengan rakannya itu Ryan Kardani, Muhammad Sanusi dari pasukan yang sama juga menambahkan perlombaan di tempat yang ke-11 dan juga ke-12 ketika di Jasin. Dan Emil Iza Izwan, jentera nombor 17 ketika ini berada di kedudukan tempat yang ke-7. 1 minit 34.391 saat itu masa terpantas setakat ini yang dilakukan oleh Emil. For now, you're following Emil. He's not really had the best session so far. He's in 7th, but seemingly finding it a bit more difficult in these conditions. But we have to take note that it is just the free practice 1 tricky conditions. So a lot of the riders won't be taking too much risk. Some riders who have the better feeling in the wet, they will take this opportunity. There's another Shot 25 rider down there at the last turn. We just saw another one earlier. This time it's Amrin Hazik Johan. It's an unfortunate error there at the last turn. Just trying to push a bit too hard perhaps. Jadi dalam situasi jalannya agak basah, trek yang basah ketika ini. Di selekor terakhir sebenarnya kebanyakan perlu sedikit berhati-hati, perlu menggunakan teknik yang betul ketika mereka mengambil selekor dan menuju ke kejutan yang terakhir untuk terus ke garisan penaman. Seperti mana yang anda saksikan tadi sebentar tadi, iaitu kemalangan terbabas Amrin Haziq Johan, jentera nombor 22. Dia di Jasin gagal untuk menambahkan perlombaan, hanya sempat untuk beraksi dalam 3 pusingan sahaja.
now the 31 Racing Team rider is still looking strong, but they're split a bit now. Faris Iqmal, that's a familiar name to shake up the positions. Faris Iqmal doing a good job there. He's in third. So he's splitting up Amrin Hazik and Al Shakir. Ryan Kardani as well, he's in fifth position. So again, familiar sights in this Vira KBS category when we look at compared to last season's. The top 5, 4 of them are from the PETRONAS Sprinter Yamaha 31 Racing Team. Will the domination of the 31 Racing Team begin from round 4? That will be a story to tell once we cross midway through the season. For now, they line up onto the front straight. Let's see if there's any changes. And for now, it looks like Emil, he's gone up into 4th. So it's a good job from Emil there. He pushes Ryan Kardani down to 6th because Faris Putra, he's gone up into 5th now. Jentera nombor 17, Emil Izzah Izwan. Emil Izzah Izwan antara pelumba yang berjaya menaiki podium di tempat yang pertama ketika di Jasin. Lomba yang berhasil dengan pasukan Yamaha Extremo 27 Racing ini. Dia mencetakkan masa terpantas ketika menjadi juara dengan 10 minit 42.453 saat. Dan setakat ini bagi Emil pula, sebenarnya dalam senarai pelumba dia berada di kedudukan tempat yang kedua. Menariknya, bagi Emil, dia mahu untuk melakukan hat-trick pada perlombaan kali ini apabila berjaya menaiki podium tempat pertama, di pusingan kedua dan juga pusingan ketiga di tempat yang pertama. Jadi kita akan lihat adakah dia mampu untuk menaiki podium di tempat yang pertama bagi pusingan yang keempat di Litar Sepang hari ini. Yeah, Emil would love to make it a hat-trick of wins, but for now in the wet, he's doing decently, but it's going to have to be really strong. And one of the 31 Racing Team riders has just gone down there at the second to last turn. Looks like he's gotten up and looks fine. Couldn't really catch who that was that fell. I think that might be Charles Izwan, who just, as you see, as he picks the bike up. Sorry, that is Amiran Hazik Johan. Oh, sorry, no, apologies. That is Charles Izwan who's gone down. So let's see what happened here. He just lines up. Ooh, so he wasn't even into the second to last. He was just on the gas there. And the rear just came around it. That's so unfortunate, but that's how wet and tricky the conditions are. And while all this has been happening, Amrin Hazik Johan has just gone up into the fastest position. Emil has improved up into 3rd. Masih lagi berada di hadapan Syarul Izwan Khairul. Dia berada di kedudukan tempat yang kedua ketika ini dengan masa terbaik 1 minit 32 yang telah pun dicatatkan oleh Amirun. Syarul Izwan Khairul 2 minit 03.933 saat. Emil Izzah Izwan di kedudukan ketiga, manakala Faris Putra Muhammad Fadil di kedudukan tempat yang kelima setakat ini. Faris Putra, kita sedia maklum, dia merupakan jentera nombor 28. Dia berhasil bisa menekan pasukan Vietex Vira Modern Racing. Dan selain pelumba, dia berada di kedudukan tempat ke-8 secara keseluruhannya. Masih lagi belum berjaya untuk menamatkan perlombaan di podium dalam 3 pusingan sebelum ini. We're just following the timings of Faris Putra and Emil. With the time left, I think this will be the final lap they push on. I think Emil and Faris might just make it across before the check flag comes out. So Emil's still pushing onwards. Comes across the line, doesn't improve this time around. It was a bit of a messy lap for them. Looking a bit further behind, we have some improvements. Ryan Kardani, he goes up to 6th. Adib Haris Hazwad, he was momentarily 8th. Now he's gone back down to 9th. So what looked like a strong start to the 31 Racing Team's campaign this time around. It's still strong from Amiran and Charles Izwan, but Ryan Kardani, he's gone down into 6th. And yeah, if we look down further, Muhammad Al Shakir, he's down into 7th. So, but splits up now for the 31 Racing Team. For now, there's Faris Iqmal. Behind him is Muhammad Al Shakir. They soldier on to the checker flag for a final push. Conditions, looks like the rain has stopped, or it's reduced to a drizzle for now. But the track won't be drying anytime soon. There's no clear sunlight, no daylight coming through the thick rain clouds that we have. We have another rider with an exhaust just pointing outwards. So
something we saw with in the CP125 class as well, happening here in the Wira KBS category. Kejadian yang sebenarnya sama berlaku. Masalah exhaust dalam CP 150 dan juga CP 125. Begitu juga berlaku dalam situasi Wira KBS ketika ini. Tapi setakat ini nampaknya telah pun selesai untuk sesi free practice yang pertama ini untuk Wira KBS. Yang jelas masa terbaik yang dicatatkan oleh setakat ini milik Amir Haziq Johan dengan masa 1 minit 30.332 saat. Dia masih lagi meneruskan momentum terbaik. Namun dia akan bersaing dengan Syarif Izwan dan juga Emil Iza Izwan. Di mana dua pemain ini di tempat kedua dan juga tempat ketiga. Yeah, so this is how it looks like for the results of the free practice run of the Wira KBS category. Amir Haziq Johan from, surprise, surprise, the PETRONAS Sprinter Yamaha 31 racing team. Strong as always here in Sepang. Second is his teammate Syarul Izwan Khairul. Emil Litar doing a very good job there to try and continue on for a hat-trick of wins. He's in third for a free practice one. Farish Kamal fourth, Faris Putra fifth, Al Shakir sixth, Ryan Kardani seventh, Adib Arshad eighth. And what a talented top 8 this is. We have all riders who are potential race winners when it comes to tomorrow. Now looking further down, Amir Ikram Danish 9th, Adil Haris Haswat 10th, Arzan Hakim 11th, Lutfi Shah 12th, Irfan Danish 13th, Amrin Haziq Johan 14th, Iman Fahmi Senin 15th. 16th is Afik Hamdan Hazi Hakimi 17th, Haidar Nur Akmal 18th, Alif Izwan 19th, Putra Alif 20th, Muhammad Nur Haikal in 21st, Danny Mikhail Karufazi without a time. And running off 23 riders is Muhammad Firdaus Effendi, who also, like Danny, has not set a time in free practice 1. Okey, itu antara 23 pelumba. Keadaannya semakin lama semakin baik ketika ini, tapi belum ada tanda-tanda cuaca akan terus panas, tapi agak sedikit mendung. Dapat dilihat seperti ini di pekarangan Litar Sepang. Walaupun ada beberapa kawasan nampaknya langit biru, ada beberapa kawasan yang agak mendung sedikit. Kerana selepas ini akan berlangsungnya untuk sesi latihan bebas bagi PETRONAS Sprinter Pro and Cup. Dan seperti biasa, anda semua jangan ke mana-mana. Terus saksikan secara langsung di Facebook Malaysian Cub Prix untuk perlombaan bagi pusingan yang keempat hari yang pertama. Hai, nama saya Irman, tim principal untuk Yamaha Extremo 27 Racing. Tujuan tim ni ditubuhkan untuk pembangunan rider. Saya lebih tekankan kepada aspek teknikal kepada rider, bagaimana untuk menilai data daripada ECU, logger untuk improvekan cara tunggangan. Dari segi suspension, saya lebih tekankan kepada isu teknikal. Riding style, mesin lebih kurang saja, tapi saya lebih tekankan kepada cara tunggangan. Benda ni bagi saya untuk peringkat yang lebih tinggi. Bila diorang pergi peringkat yang 600 ataupun 1000, diorang dah ada pengalaman untuk analisis data daripada data logger. Bagi tim, semua rider semua nak menang. Tak ada alasan untuk tak menang lah. Dari segi data dia yang sebelum ni, cara tunggangan dia bagus, sangat bagus. Dia beradaptasi dengan mesin, dengan Litar, cepat. Even dia punya data tu kita gunakan sebagai benchmark untuk rider-rider lain. Saya rasa kalau performan dia untuk track ni pun saya rasa boleh capai podium juga. Balik macam soalan tadi, kita orang pun semua nak jadi championship punya pemenang lah. Tapi untuk tahun pertama ni ada kekangan dia dari segi kewangan. Cuma itulah, dengan kekangan masa, saya harap kalau ada sponsor lain membantulah
proses itu membantulah. Datang ke Sepang, Selatan, hujung minggu ni, saksikan kami beraksi 27 Racing. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Premax 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Premax 95 dengan ProDrive Adalah yang terbaik. ia sememangnya lancar, responsif dan efisien. ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Okey, kita saksikan kembali lagi bagi sesi latihan bebas untuk kategori PETRONAS Winter Pro and Cup. Untuk Pro M kita sendiri malam ini merupakan kategori bagi pelumba-pelumba pro
mereka akan menguji jentera masing-masing seperti biasa untuk mendapatkan kedudukan ataupun setting terbaik. Tapi agak berbeza kerana bagi Pro Am ini ada 26 pelomba yang turun. Mereka hanya dapat untuk menguji dengan keadaan jentera dalam keadaan track yang licin. Tetapi jika dilihat dari mata kasar saya ketika ini, hujan dah pun mulai berhenti. Dan namun masalahnya track yang agak basah. Itu yang menjadi halangan untuk pelumba-pelumba Pro Am menguji jentera di tracks ketika ini. Yeah, the rain looks like it has stopped. There is still scattered showers around the area of Sepang, but for now, track has stopped. At the track, it has stopped raining, but the track is still very much wet, so the riders will have to ride with caution. Knowing that they will be well experienced enough to tackle these conditions now. Looking at Ahmad Shamil Akmal, him and Arash Fidas have been very strong throughout the early portions of this season. Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin Pro Am, dia pelumba berasal dari Selangor ini di Jasin, maka dia berkeluaran di tempat yang kedua dengan masa 9 minit 08.058 saat. Manakala di podium di tempat pertama adalah milik Muhammad Arash Firdaus yang menunggang jentera nombor 36, 89 dan juga 60. Merupakan pelumba yang ketika ini juga iaitu Muhammad Dennis Fitri 89 manakala 60. Merupakan pelumba yang ketika ini cuba untuk mendapatkan tune terbaik. Dalam Pro Am ini, jentera 69 adalah milik jentera untuk pelumba wanita iaitu Nuraina Halisha Hamiruddin. Di Jasin dia mendapatkan perlumbaan di tempat yang ke-14. Yeah, just under 12 minutes underway now for the PETRONAS Sprinter Pro Am Cup free practice. This will be the only free practice that the Pro Am Cup gets, and then they'll head straight into qualifying at 2:35 p.m. in the afternoon. For now, we're looking at one of the top contenders in this championship, Ahmad Shamil Akmal, championship leader, 65 points, leading by just about 13 points away from his teammate Arash Firdaus. Faiz Karo Azmi not too far, locked on points as well with Arash Firdaus, so second and third, a good battle to be coming there. Now between the top three down to fourth, there's a bit more of a gap. 35 points is what Danish Fitri Amizam has, 30 points below the leader Ahmad Shamil Akmal on screen right now. Di belakang Ahmad Syamil, jentera nombor 27 adalah Nofakro Adam Nuriza, pelumba dari Pulau Pinang ini. Menambahkan perlumbaan di tempat yang ke-9 ketika di Jasin dengan masa 9 minit 41.735 saat. Dua pelumba ini menjadi tumpuan kita untuk setakat ini. Syamil Jamaluddin dan juga Nofakro Adam Nur Fariza. Looks like pockets of smoke there coming up from one of the riders. Couldn't tell what that was. It looked like it came from, well, it looked like it came from the likes of Irshad Hamidi, but it's hard to tell. But it looked like the same position where we saw a bit of bluish smoke coming out. For now, no flags being waved by the marshals, so perhaps just a bit of condensation coming from the cameras. But for now, we follow him up, Faiz Karo Azmi, who is currently fastest out on track. Faiz Karo Azmi, as mentioned, third in championships currently. Back 3 podiums in a row. Third position, second position, and third position again, where we got into Jasin round 3. Setakat ini kita berkatakan seorang ini pelumba yang sedang meningkat naik, iaitu Ma Wunlun. Yang setakat ini berada di kedudukan tempat yang ke-6 menunggang jentera nombor 10. Sementara itu jentera nombor 36 dan juga 35 Arash yang berada di kedudukan tempat yang ke-11. Arash antara pelumba yang berada di kedudukan tempat pertama ketika perlombaannya di Jasin.
dengan masa terbaik yang dicatatkan oleh Aras pada perlombaan itu untuk kekal beliau di tempat pertama adalah 9 minit 07.707 saat. Tapi harus diingat ini sesi latihan bebas hanya sekali sahaja untuk Pro M, dan pada sebelah petang nanti mereka akan terus ke peringkat qualifying. Now here's Shafiq Ashraf. He's another fast rider, but he's just been not having the greatest luck. He got a victory in round 1, and in round 2 and round 3 he just had 2 DNFs in a row, and it's just unfortunate. It looks like bike issue there again. His bike is, it looks like a bit of a misfire or a sputter of some sort as he got on the gas there. See, just bouncing around. So issues continue there for Shafiq Ashraf. Very fast rider, just really a rotten bit of luck coming into round 2 and 3. Yeah, looks like engine issues once again for him. Jentera nombor 69 yang anda saksikan ketika ini adalah Nuraina Halisha Hamiruddin. Ini saya katakan antara pelumba muda yang berada di kedudukan tempat yang ke-14. Pelumba muda wanita. Pelumba yang berasal dari Selangor ini dijasin di tempat yang ke-14, tapi dalam kedudukan keseluruhannya Nuraisha ini hanya berada di kedudukan tempat yang ke-12. Faiza just looking like he had a bit of an issue coming down into turn 2. It looks like he's continuing on. He's looking constantly at his rev counter, so perhaps a bit of an issue there. Jentera 13 yang anda saksikan yang nampak cuba memperlahankan jenteranya, tapi tupan terus diberikan kepada jentera nombor 35 dan juga 36. Dua pelumba ini, kerana kedua-dua pelumba ini 35, iaitu Syamil Akmal, 36 Arafi Daus yang berada di kedudukan tempat pertama dan juga tempat kedua keseluruhan untuk setakat ini. Kerana kedua-dua pelumba ini menduduki tempat pertama, tempat kedua di Jasin. Yeah, their performances have been so strong throughout round 1 to round 3. First and second in Justin as mentioned, and yeah, they're just even now first and second again. They just work well together. They're always helping each other out, and the tactic in Justin as well, you can see from qualifying into the race, was very well thought out. Even in the heat, it's a very well planned out tactic, and it's working really well for them. Both of the riders working as a team. It's hard to find that synonymous work. But here's Faiskar Asmi, who we saw earlier in the turn 2. He was just having a bit of an issue by the looks of it. He's gone back into pit lane. He's going to have that bike checked up with the mechanics. Now here's Arash Fidas and Shamil Akmal. They come around turn 5 and 6. Bagi Faiz Khairul sebentar tadi yang anda saksikan, di mana dia berkedudukan tempat ketiga keseluruhan. Menariknya di pusingan yang kedua, di tempat yang kedua. Sementara itu di tempat yang ketiga pada pusingan pertama dan juga pada pusingan yang ketiga. Sememangnya tiga pelumba ini menjadi tumpuan untuk Pro Am. Kerana ketiga-tiga pelumba ini sememangnya berjaya menampakkan perlumbaan di kedudukan podium. 36 nampaknya, iaitu bagi Aras Firdaus. Dia sengaja untuk menguji jenteranya, seperti mana yang Dede katakan bahawa mereka seketika ini dalam sesi pre-practice nampaknya cuba untuk membantu bersaing dalam saingan, tapi mereka membantu untuk menguji jentera mereka ketika dalam pre-practice. Kerana hanya ada sekali sahaja pre-practice untuk kali ini, tidak seperti ketika di Jasin. Because Mawun Loon just in frame there. Mawun Loon just, he's just gone fastest now, Mawun Loon. 134.752. So Mawun Loon in the wet is a force to be reckoned with. He's capped both the riders in second and third, then Arsh Firdaus and Danish Ayman, by half a second. So Mawun Loon using the experience that he has and just doing an unbelievable
performance in these wet conditions. Sebenarnya Maulun antara pelumba yang juga semakin lama semakin diberikan perhatian untuk Pro Am ini. Apatah lagi ketika Jasin menambahkan perlumbaan di tempat yang kelima. Pelumba yang berasal dari Selangor ini secara keseluruhannya bagi Maulun berkedudukan tempat yang ke-13 walaupun gagal untuk menambahkan perlumbaan di tempat yang ketika pusingan kedua, tetapi selepas itu dia berjaya untuk menambahkan perlumbaan di tempat kelima. Satu peningkatan yang cukup baik. Dan kita akan lihat bagaimanakah prestasi beliau ketika di Litar Sepang di negeri kelahirannya ini di Selangor. Arish Fidel's just taken away first position from Ma Wen Lun, but nevertheless, Ma Wen Lun at his age to be doing this in wet conditions is an unbelievable feat. And I must say, every time I see Ma Wen Lun doing a good performance like this, it always leaves me nearly speechless. It's a proof that it's a living proof that age is just a number, and he is just a great example showing that anything's possible if you put your mind to it. Nova Kroadan Nur Fariza di kedudukan tempat ke-9 secara keseluruhannya. Danish Aiman Zamro, pelumba dari Terengganu, yang ketika ini berada di kedudukan tempat yang ketiga. 1 minit 34.950 saat best lap yang dicatatkan setakat ini oleh pelumba dari negeri Terengganu ini. Danish Aiman doing a good performance so far. He's looking quite calm on the bike. He's looking very good. You can see that overexposed leg when he's going through the corners. It's a riding technique that some riders will use in the wet just to try and get that balance a bit more onto the right part of the tire of the bike. Comes down the straight now. I'm not sure if it's going to be an improving lap, but it's looking good. He's going to get a good slipstream as well as he comes down the front straight. Comes across the line. This should be a better time for him. It's a 1:34.227. Danish Aiman goes up into first position. Sementara itu bagi jentera monopol Danish Aiman Zamro 1 minit 34. Setakat ini dia telah pun berada di kedudukan tempat yang pertama setakat ini. Berbaki lebih kurang dalam 1 minit saja lagi untuk tamat bagi free practice ini. Tetapi di belakang Danish adalah pelumba jentera nombor 20 Novako ada Nur Fariza. Setakat ini berada di kedudukan tempat yang ke-5. Getting a bit of wobbly there on the brakes. I think he's using just a little bit too much of the rear brake and the tail nearly kicked around. But keeping it very under control is Danish Aiman. He comes around turn 4 into 5 now. He's looking very composed. The bike isn't moving too much. There's no real twitch when he gets on the gas. It's a very, very clean ride from Danish Aiman. For now, the top 4, they're looking a bit bunched up. Gap only by 0.5 seconds from Danish Aiman down to Ma Wen Lun. The rest all a second and above, away from the top 4. But it looks like Danish Aiman, he's given up on this lap. It looked like a decent lap coming in for him, but that will be the end for his session. Danish Aiman Zamrol, dia pernah muncul juara pertama bagi musim 2020 untuk kejuaraan Yamaha PETRONAS Super Series ketika berbaki 2 pusingan, dan di mana dia menambahkan peluang di tempat kedua dalam perlombaan pusingan ke-6. Cukup untuk menempatkan beliau selaku juara pada kategori tersebut. Itu rekod yang ada pada Danish Aiman antara pelumba muda pada waktu itu yang cukup menina bagi perlombaan PETRONAS Super Series. Itu pada edisi 2020. Dan kali ini, untuk musim ini, dia beraksi untuk kategori Pro Am. If that checker flag is out and the riders on track will come across to conclude the PETRONAS Sprinter Pro Am Cup free practice session. Shortly after this, we'll head to the One Make Race Championships for their free practice sessions before we head into the final free practice 2s for the CP150 and the CP125 class, and then we'll head into the qualifying sessions. Before we head to that break, we'll have qualifying 1 for the CP150 at 12:45
before we have qualifying 2 at 3 p.m. later on today. Okey, baik, ini dia antaranya bagi senarai kedudukan terkini setelah tamat untuk sesi latihan bebas untuk Pro M. Jenis Aiman Zamarul antara pelumba di tempat pertama 1 minit 34.227 saat. Setelah itu ada kedudukan tempat ke-9 hinggalah di kedudukan tempat yang ke-15. Manakala di kedudukan yang lain pula di tempat ke-16 adalah milik Faizul Abdul Rahim. Untuk kedudukan ke-16 hingga di kedudukan tempat yang ke-22. Secara keseluruhannya ada 26 pelumba, tetapi saya difahamkan ada 4 pelumba iaitu Syamil Aiman Mahadi, Aidil Jaafar, Eng Wei Xiang dan juga Fawaz Nazir. Ini antara 5 pelumba yang tidak mencatatkan masa dalam sesi latihan bebas untuk hari ini bagi PETRONAS Pro Cup 2023 untuk pusingan yang berlangsung di Litar, Sepang hari ini. Bagi pusingan yang keempat, selepas ini kita akan menyaksikan pula untuk satu lagi free practice untuk Ion Credit Service Yamaha 135LC Technique Challenge. Hello guys, kita berada di daerah Sepang untuk pusingan yang keempat bagi perlumbaan PETRONAS Malaysian Cub Prix. Biasanya saya bawa korang semua pergi trek je kan, tapi kali ni saya nak bawa kepada anda semua beberapa tempat yang berada di Sepang. Dan sekarang ni, buat kali pertamanya saya berada di ladang buah naga yang mungkin korang tak pernah tahu pun yang kat Sepang ada tempat macam ni. Nampak tak suasananya? Jadi inilah tempat-tempat dia. Cantik kan? Boleh selfie-selfie, boleh OOTD dan masuk kat sini bayar dia RM10 je guys. Saya dah sampai di Bagan Lalang Sepang. Korang nampak tak? Saya berada di tepi pantai sekarang ni. Saya tahu ramai yang tahu tempat ni, tapi buat pertama kalinya saya berada di sini. Kalau tepi pantai ni, bawalah anak-anak korang. Boleh mandi tepi pantai, boleh berkelah, ada medan selera dekat sana. Dan belah sana, kalau nak makan ikan bakar ke, sotong celup tepung ke, boleh datang waktu malam. Dan kat sana tu ada Abani Gold Coast, bercuti, berkemping. Inilah salah satu tempat yang ada di Sepang yang korang tak tahu sebenarnya ada laut. Jadi selepas ni kita nak pergi mana? Jom! Sekarang ni saya berada di Cafe Lakeside, kafe baru yang dekat dengan Sepang Circuit ni sebelum sampai ke Sepang Selatan belakang sana. Tapi tadi sempatlah kita orang singgah ke Anjong Spotter, tengok kapal terbang lalu bawah kepala. Memang itu adalah top spot untuk selalu orang datang ambil gambar. Apa orang kata OOTD ke, ambil video ke, tengok kapal terbang lalu. Besar kan? So saya tak nak cakap banyak, kita nak masuk tengok apa menu best kat dalam ni. Okey, saya dah minum dah caramel latte dekat Lakeside tadi. So sekarang ini saya berada di tepi trek Sepang Selatan dan belakang saya tu adalah selekoh yang ketiga. Walaupun kami dah biasa berlumba dekat sini, kami dah beberapa kali datang ke sini. Saya nak juga share info tentang Litar Sepang Selatan ni. Litar Sepang Selatan sepanjang 2.609 km. Ada 8 selekoh, lepas tu ada 6 selekoh kanan, 2 selekoh kiri. Dan kita nak juga tengok adakah juara yang berbeza untuk pusingan kali ini di perlumbaan CP150. Kita pun tak tahu, kita akan nantikan. Dan untuk penonton-penonton yang kat luar sana yang nak datang ke Sepang, apa kata korang datang untuk Sabtu dan juga Ahad ni, masuk percuma, berpeluang untuk menang motosikal dan boleh makan durian dengan harga yang bermula dengan RM1 je guys. Apa kata luangkan masa datang ke sini, tengok rider, tengok perlumbaan, boleh menang motor dan macam-macam lagi aktiviti yang ada. Jumpa anda nanti di sini. Bye-bye.
Baik, kita kembali lagi untuk kita menyaksikan satu lagi sesi latihan bebas untuk kategori Ion Credit Service Yamaha 135LC Technical Challenge. Perbezaannya untuk sesi latihan bebas yang melibatkan kategori ini semestinya keadaan cuaca. Berbeza pada sesi latihan bebas bagi CP150, CP125, Wira KBS dan sebentar tadi bagi Pro M. Tapi ketika ini apa yang boleh kami kongsikan kepada anda, keadaan cuaca sudah pun kembali panas seperti biasa. Dan sememangnya akan berada ataupun masa yang akan dicatatkan pastinya akan lebih pantas. Tetapi untuk setakat ini keadaan track masih lagi agak licin. Kesan basah yang hujan pada awal tadi masih lagi ada di Litar Sepang untuk hari ini. Bagi anda yang baru saja bersama kami, hari ini berlangsungnya untuk sesi latihan bebas untuk hari pertama perlombaan Cub Prix 2023 pusingan keempat. Yang mana bagi perlombaan Cub Prix kali ini untuk musim atau pusingan keempat ini, tumpuan diberikan kepada dua kategori utama, iaitu CP150 dan juga CP125. Kerana tiga pemenang berbeza telah pun diumumkan dalam dua kategori utama itu, dan juga kepada Kasman dari Kasman Yudin dalam kategori CP150 apabila beliau beraksi pada kejuaraan Moto2 di kejuaraan motosikal dunia yang berlangsung di Mugello, yang mana bakal menyaksikan penerkusan untuk CP150 pada pusingan keempat ini bakal ada perubahannya nanti. Tetapi untuk Ion Credit Service Yamaha 135LC ini, untuk sesi latihan bebas ada 24 pelumba yang turun, dan mereka telah pun melalui ataupun menghabiskan lap yang pertama, kecuali Nazmi Haikal ketika ini yang belum lagi untuk mencatat sebarang masa. Sementara 23 pelumba yang lain masih lagi dalam menguji jentera masing-masing seperti biasa. Sebenarnya untuk bagi kategori Ion Credit ini dalam perlombaan akhir yang berlangsung di Jasim, Melaka, tumpuan terarah kepada Adam Mukris Syahrom, penunggang jentera nombor 25. Pengguna jentera nombor 11. Ini kemalangan yang berlaku melibatkan Akid Danish Zair Mahadi, antara pelumba yang menduduki tempat kedua ketika perlombaan di Jasim, Melaka. Sementara itu Sani Irfan, pelumba yang menunggang jentera nombor 4 pula menduduki tempat yang ketiga. Jentera nombor 11 yang anda saksikan adalah Adam Mukris Syahrum. Dia setakat ini Adam Mukris mencetak masa terpantas dalam 2 lap, iaitu 1 minit 40.172 saat. Di Jasin dia berjaya menambahkan perlombaan di tempat yang pertama. Adam Mukris Syahrum beraksi bersama dengan pasukan Sun Huat Seng Brothers. Sementara itu jentera nombor 24 pula yang anda saksikan ketika ini juga itu Ahmad Syakir Abdullah di kedudukan tempat yang ke-9 setakat ini. Syakir dan belakangnya iaitu Adam Mukris. Adam masih lagi mencetak masa terbaik untuk setakat ini. Sementara itu jentera nombor 9 Haris Effendi di tempat yang kedua dengan masa terbaik 1 minit 40.2346 saat. Sementara itu nampaknya di ekor yang anda saksikan juga ada berlaku sedikit kemalangan, tetapi tumpuan terus diberikan kepada Adam Mukris Syahrum dan juga pelumba yang menunggang jentera nombor 1 Muhammad Zamir Ashraf
Dapat lihat ketika ini Adam bersama dengan pelumba yang lain, iaitu Hazim Badrul Hisham di belakangnya ketika ini. Kita dapat lihat ketika ini nampaknya keadaan track agak berbeza sedikit. Yang mana dapat menyaksikan masa yang pun agak pantas sedikit berbeza dengan masa-masa yang dicetakkan dalam kategori yang lain. Jentera nombor 6 Muhammad Yus Daniel Hakim dengan fastest lap iaitu 1 minit 38.782 saat. Dia menduduki tempat yang pertama untuk setakat ini. Yus Daniel nampaknya pada perlombaan yang berlangsung di Litar Jasim Melaka, dia menamatkan perlombaan di tempat yang kelima, mengumpul 11 mata. Beraksi pula bersama dengan pasukan Ceria Rider bersama dengan rakannya iaitu Nur Muhammad Farhin Benjamin yang menamatkan perlombaan di tempat yang ke-6. Jentera nombor 24 sebentar tadi yang anda saksikan Syakir Abdullah. Sementara itu tumpuan terus diberikan kepada Yus Daniel Hakim 1 minit 38.782 saat. Itu masa terkini yang dicatatkan oleh Yus Daniel. Berada di kedudukan tempat yang kedua, di mana Adam Mukris ketika ini berada di kedudukan tempat pertama untuk sesi latihan bebas. Dengan masa yang ada ketika ini lebih kurang dalam 7 minit saja lagi. Masa yang diberikan untuk 24 pelumba dalam sesi free practice untuk hari ini bagi kategori Ion Credit Service Yamaha 125LC Technique Challenge. Dalam kategori yang anda saksikan ketika ini, sebenarnya ada Mukri Syahrum antara pelumba yang menjadi tumpuan kerana beliau telah pun berjaya menaiki podium di tempat ketiga pusingan pertama, dan manakala dalam pusingan kedua dan juga pusingan ketiga menduduki tempat yang pertama. Sementara itu jentera nombor 19 iaitu Syafiq Haikal Abdul Aziz dari pasukan KS Motor Racing menduduki secara keseluruhannya dalam 3 pusingan sebelum ini, meletakkan di beliau berada di kedudukan tempat yang ke-21. Kita dapat saksikan ketika ini dengan keadaannya cuaca yang semakin lama semakin panas. 3 pelumba, jentera nombor 23, 19 dan juga 7. 23 Haziq Syahmi, manakala 19 adalah milik Nurdini Uzma Abdullah. Itu antara pelumba yang anda saksikan ketika ini. Untuk setakat ini telah pun kita boleh katakan 3 pelumba menjadi tumpuan di tempat pertama, kedua dan juga tempat ketiga dalam sesi free practice ini. Just over 5 minutes left in the Ion Credit Service Yamaha 125LC Technique Challenge. The track's still damp, still wet. The riders have to be cautious in these conditions. However, the sun has come out to play. In the distance, there are clouds, but for now, over the Sepang International Circuit, the sun is out and the track will be in drying conditions coming into the next couple of sessions. Now, Adam Mukasharum still the fastest rider in the pre-practice session. Looking in good pace, 0.6 seconds ahead of Muhammad Yus Daniel Hakim. So Adam Mukris really with that extra feeling in these trickier conditions. Sebenarnya kalau dalam perlombaan jika berlangsungnya dalam situasi hujan ataupun track yang agak licin, kebanyakan pelumba perlu berhati-hati ketika di selekoh yang terakhir. Kerana dalam sebentar tadi anda saksikan dalam sesi free practice yang kredit ini, 2 pelumba yang telah pun mengalami kemalangan di selekoh yang terakhir sebelum mereka menuju untuk ke garisan penamat. See as he come across the line, Adam Mukris has increased his advantage to 1.4 seconds. So
Adam Mukris really comfortable in these kind of conditions. So should we have wet weather riding tomorrow, I think he will definitely be in the hot seat and the most likely to win. For now, they bunch up into turn 2. Looking very careful as they make their way around. These are the more trickier conditions, I would say, rather than raining, because you're in a situation where the track is dry. You could see some steam coming off the track there as the sun glazes over the Sepang International Circuit. But it is tricky because now the riders have to gauge on where the grip really is. They don't know whether there is areas where they can start pushing a bit more. These are where we can have some errors coming through, but so far these young riders are doing a good job of tackling these conditions. No one's taking really any big risk, and in the case of Adam Mukris, he just has that extra feeling, that extra understanding of how the conditions are. Sementara itu bagi Farid Muhammad Faizal di tempat yang ketiga setakat ini. Farid Muhammad Faizal antara pelumba yang mencetak masa terpantas di tempat ketiga 1 minit 39.53. Letakkan beliau nampaknya berjatuh di tempat yang keempat. Syakir Abdullah di tempat ke-12, manakala Fadrin Iskandar di tempat yang ke-16 yang menunggang jatuh nombor 10. So 2 minutes remain now. As they come across the line, they will have about 2 laps, including the one that they're about to start now, left in this free practice session. Frank Faisal, he's up into 4th. Fatima Farouk and Sharizman Rosli, they move up into 6th and 7th. Now weather-wise, yes, the sun is out over here at the Sepang International Circuit. It's quite warm as I walked through just now. It's just a question of whether or not this will remain. You can see now it's starting to get dark again. The track, the clouds, are starting to loom over again. So the conditions very much a question mark. We have no idea where the weather is heading. For now, drying conditions, treacherous track, and the riders will have to be careful as they make their way around. Yes, memangnya benar kalau kita dapat lihat di sini bagi jentera nombor 25. Ya, anda saksikan Farid yang berada di tempat yang keempat untuk setakat ini. Di mana Farid adalah pelumba yang telah pun berada mencetak masa terbaik, iaitu 1 minit 39.537 saat. Dia tampaknya begitu selesa, berbeza pada awal-awal free practice tadi, tapi untuk setakat ini dia sebenarnya dapat menyesuaikan diri dengan baik dengan jenteranya ketika ini dalam keadaan track yang agak sedikit licin. Tapi berkemungkinan juga akan ada perubahan, kerana untuk bagi Ion Credit Service Yamaha 135LC ini juga hanya ada 1 sesi latihan bebas sahaja. Dan pada pukul 4.25 minit petang nanti mereka akan turun kembali untuk hari ini, tetapi bagi peringkat kelayakan. Nah, nampaknya mereka perlu gunakan sebaik mungkin untuk sesi latihan bebas ini. Hanya dalam kategori ini di Litar Sepang Pusingan Gompan hanya sekali sahaja sesi latihan bebas untuk mereka menguji jentera mereka. So checker flag will come at any moment now. Farid Faisal going up into 2nd, Fadrin Iskandar up into 5th, Haris Effendi up into 7th. So some riders getting a bit more feeling, and Farid Faisal really closing that gap between himself and Adam Mukris. So both of them getting the feeling in on these conditions. Sunny Irfan as well, he's doing a good job, 0.6 seconds away from Adam Mukris. So Adam Mukris' timings from earlier not looking so special anymore. Now the check flag is out, and you can see these riders just dicing it as they come around into 4 and now into turn 5. You can start seeing that dry line starting to appear slowly. You can see that lighter shade coming through around the racing line. So there is a better line coming through now for these riders to take. Because the sun coming out right now is actually really, really hot. It's really blaring out onto the circuit. So the conditions really starting to dry rapidly. I think when we come into the next session, which will be the Honda Dash 1 to 5 challenge,
we will start to have a proper dry line, so we can see some riders starting to push a bit more and more. You see that good shot of where the current podium setting will be. So before this, in previous rounds in the Sepang South layout, the podium would be on the second level. For now, it's on the lower level, and it will be a bit more of a better view for the spectators when they get onto the podium. Dan sebenarnya dapat anda saksikan jacket flag telah mula dikibarkan menandakan tamat sudah untuk sesi latihan bebas yang credit service Yamaha 135 LC Technic Challenge. Untuk setakat ini secara keseluruhannya Farid Muhammad Faizal di tempat yang pertama dengan masa terpantas 1 minit 36.604 saat. Sementara itu bagi Adam Mukris yang merupakan antara juara di pusingan kedua dan juga pusingan pertama, pusingan ketiga di tempat yang kedua. Ini antara kedudukan terkini secara keseluruhannya selepas tamat bagi sesi latihan bebas yang credit service Yamaha 135 Technic Challenge. Dan pastinya selepas ini kita akan melihat ada lagi dua lagi untuk sesi latihan bebas. Kali selepas ini akan bermula dengan Honda Dash 125 Challenge, dan selepas itu Yamaha PETRONAS Super Series akan berlangsung. Dan tumpuan kita di awal pagi ini pastinya terarah pada qualifying yang pertama bagi CP150. Sementara itu ini antara kedudukan tempat yang ke-9 hingga ke-15. Kerana secara keseluruhannya ada 24 pelumba yang turun bagi sesi latihan bebas yang credit service Yamaha 135 LC Technic Challenge. Di tempat yang ke-16 pula, tumpuan terarah kepada Muhammad Zamir Ashraf yang menunggang jentera nombor 1 berada di kedudukan tempat yang ke-16 secara keseluruhannya untuk hari ini. Manakala di tempat yang ke-17 dan juga ke-18 adalah milik pelumba dari Negeri Sembilan bersama dengan Chung Seng Motor dan juga KS Motor Racing, Syakir Abdullah dan juga Syafiq Haikal. Kali ini kedudukan pelumba di tempat ke-23 dan juga di tempat yang ke-24. Baik, dengan keadaannya cuaca yang boleh saya gambarkan untuk anda yang menonton ketika ini di Facebook, anda boleh lihat sendiri perubahannya agak ketara. Dan kita menjangkakan mungkin keadaan ini akan kekal sehingga ke tengah hari nanti. Hopefully, yeah. I think the weather should hold up for now. There's still rain around the area, but for now it's Sepang. It's looking hot, sunny. Yes. And it looks like it will be dry. So now we're going to head to a short break. We'll be back right after this with the rest of the free practice sessions.
Ramai yang telah mencuba PETRONAS Premax 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Premax 95 Dengan ProDrive adalah yang terbaik. Ia sememangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Power of Dreams. RXX nyata teruja. The Power of Dreams. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Premax 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Premax 95 Dengan ProDrive adalah yang terbaik. Ia sememangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Premax 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Premax 95 Dengan ProDrive adalah yang terbaik. Ia sememangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang Dreams. RXX nyata teruja. The Power of Dreams. Setiap individu punya perjalanan tersendiri. Kemanakah perjalanan anda hari ini? Bekerja atau bersantai? Sistem kunci pintar. Teknologi terkini bagi menghidupkan enjin serta sistem anti kecurian dan fungsi jawab kembali. Speedometer digital penuh. Panel meter yang canggih dilengkapi informasi. Perjalanan untuk perbaiki diri, perjalanan untuk membuat yang tersayang tersenyum, atau sekadar mencari pengalaman baru. Tayar lebih lebar. Ini memberikan kestabilan dan keselesaan semasa menunggang. Roda dengan brek cakara beralun. Reka bentuk baharu tampil lebih sporty. Lampu LED penuh memberikan tunggangan yang lebih cerah. 125cc liquid cool engine with ESP. Enjin Vario 125 sangat bertenaga dan cekap, menjadikan perjalanan lebih lancar. Ruang utility 18 liter. Ruang simpanan yang luas untuk memudahkan urusan dan beriadah bersama teman-teman. Ciri-cirinya yang lebih canggih menjadikannya lebih lengkap. Perjalanan untuk mengembalikan tenaga, mengeratkan persahabatan. Ada ketikanya kita harus maju ke hadapan. Dan ada ketika kita harus berhenti sejenak untuk menikmati kehidupan. Kombi Brake System CBS meningkatkan keyakinan membrake walaupun dalam keadaan cemas. Idling Stop System ISS mematikan enjin secara automatik apabila berhenti seketika untuk penjimatan bahan api. Tidak kira ke mana perjalanan anda, Honda Vario 125 yang dipenuhi dengan teknologi dan reka bentuk terkini akan membuatkan perjalanan anda tenang dan menerujakan. Honda Vario 125, nadi jiwaku. The Power. Hello guys, kita berada di daerah Sepang untuk pusingan yang keempat bagi perlumbaan PETRONAS Malaysian Cub Prix. Biasanya saya bawa korang semua pergi track je kan, tapi kali ni saya nak bawa kepada anda semua beberapa tempat yang berada di Sepang. Dan sekarang ni buat kali pertamanya saya berada di ladang buah naga yang mungkin
korang tak pernah tahu pun yang kat Sepang ada tempat macam ni. Nampak tak suasananya? Jadi inilah tempat-tempat dia. Cantik kan? Boleh selfie-selfie, boleh OOTD dan masuk kat sini bayar dia RM10 je guys. Saya dah sampai di Bagan Lalang Sepang. Korang nampak tak? Saya berada di tepi pantai sekarang ni. Saya tahu ramai yang tahu tempat ni, tapi buat pertama kalinya saya berada di sini. Kalau tepi pantai ni, bawalah anak-anak korang. Boleh mandi tepi pantai, boleh berkelah, ada medan selera dekat sana. Dan belah sana, kalau nak makan ikan bakar ke, sotong celup tepung ke, boleh datang waktu malam. Dan kat sana tu ada Abani Gold Coast, bercuti, berkemping. Inilah salah satu tempat yang ada di Sepang yang korang tak tahu sebenarnya ada laut. Jadi selepas ni kita nak pergi mana? Jom! Sekarang ni saya berada di Cafe Lakeside, kafe baru yang dekat dengan Sepang Circuit ni sebelum sampai ke Sepang Selatan belakang sana. Tapi tadi sempatlah kita orang singgah ke Anjong Spotter, tengok kapal terbang lalu bawah kepala. Memang itu adalah top spot untuk selalu orang datang ambil gambar. Apa orang kata OOTD ke, ambil video ke, tengok kapal terbang lalu. Besar kan? So saya tak nak cakap banyak, kita nak masuk tengok apa menu best kat dalam ni. Okey, saya dah minum dah caramel latte dekat Lakeside tadi. So sekarang ini saya berada di tepi trek Sepang Selatan dan belakang saya tu adalah selekoh yang ketiga. Walaupun kami dah biasa berlumba dekat sini, kami dah beberapa kali datang ke sini. Saya nak juga share info tentang Litar Sepang Selatan ni. Litar Sepang Selatan sepanjang 2.609 km. Ada 8 selekoh, lepas tu ada 6 selekoh kanan, 2 selekoh kiri. Dan kita nak juga tengok adakah juara yang berbeza untuk pusingan kali ini di perlumbaan CP150. Kita pun tak tahu, kita akan nantikan. Dan untuk penonton-penonton yang kat luar sana yang nak datang ke Sepang, apa kata korang datang untuk Sabtu dan juga Ahad ni, masuk percuma, berpeluang untuk menang motosikal dan boleh makan durian dengan harga yang bermula dengan RM1 je guys. Apa kata luangkan masa datang ke sini, tengok rider, tengok perlumbaan, boleh menang motor dan macam-macam lagi aktiviti yang ada. Jumpa anda nanti di sini. Bye-bye. Telah mencuba PETRONAS Premax 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS PREMAX 95 Dengan ProDrive adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Malaysian Cub Prix. Jumpa kami di Sepang minggu hadapan.
is right above us here at the Sepang International Circuit. So we've gone from very cool, very windy conditions all the way till heavy rain, then it went to a drizzle, and now, just like that, it is hot and sunny. But that's the beauty of the Sepang International Circuit. Just across about 4 hours, we've had about 4 different conditions in these in this circuit. That's the great thing about this venue. It is always going to bring a surprise, weather-wise, racing-wise. It's such a great place for racing. Ini ketika ini kita dapat lihat dua jentera nombor 16 Syahmi Aiman wa Syafi'i. Dia bermula di petak pertama ketika di Justin Melaka. Manakala jentera nombor 2 iaitu Arfan Ashraf. Dia bermula di petak yang ke-11 ketika di Justin, dan dia beraksi bersama dengan pasukan All Bikes. Tapi dalam perlombaan sebenar selepas itu, bagi Arfan Ashraf hanya mampu untuk menambahkan perlombaan di tempat yang ke-9. Oh, someone's gone really off there. That was very fast. No idea who that was, but yeah, looking at the positions now, Zakwan Anas, he's improved up into 6th, so Zakwan Anas coming into the One Make Championships looking really, really good. Zakwan was in rear KBS for a while, but struggled to find any momentum. Now he's gone into the One Make Championship and he's looking a lot better than in previous times. Setakat ini kita boleh katakan hampir 4 pelumba yang masih lagi belum mencetak masa, iaitu Adam Haras, jentera nombor 7, Farid Muhammad Faizal, jentera nombor 19, Irfan Zafri, jentera nombor 17, dan juga Muhammad Afiq Syazani, jentera nombor 11. 4 pelumba ini masih lagi belum untuk mencatat masa dalam sesi free practice ini. Jadi bermakna hanya ada 20 pelumba sahaja setakat ini. Kita dapat lihat untuk setakat ini haba yang ada di track ketika ini sudah bermula. Kerana keadaan cuaca dah pun memasuki waktu tengah hari, sebenarnya agak panas. Dan mereka telah memulai di selekoh yang terakhir. Cukup rapat di situ. That was a beautiful inside line actually from one of the riders there. That was really cleanly done, very well held. And on the front there, that's Nuzul Adi. A bit of pushing and shoving going on between some of the riders. Arfan Ashraf there trying to make way. Shami Ayman as well, he's somewhere in there. Yeah, for now, the rest just slowly making their way around. Zakwan Anas, he improves now up into 5th. Sebenarnya dalam sisi latihan bebas ini kita dapat lihat juga ada beberapa pelumba nampaknya cuba untuk membuktikan sesuatu. Walaupun ada sebahagian nampaknya cuba untuk membiasakan, tetapi cuba untuk mencatatkan masa terpantas. Dengan mereka dapat mengharungi hampir memasuki lap yang ke-5. Adam Haris telah pun mencatat masa ketika ini, telah memulai satu pusingan, meninggalkan Farid Muhammad Faizal sahaja, jentera nombor 19 yang belum lagi mencetak masa. Right now we're looking at Shah Putra. Behind him is Irfan Shafiq. They're both 18th and 21st respectively. Now coming across Adam Ahmad Saidi, he's gone up into 1st position. Arfan Ashraf was momentarily fastest but now dropped down to 2nd. 3rd because Darwish Amshar now goes up into 2nd. So the lap time slowly improving at 141.7. So this is the first time these new YPSS bikes are out on this layout of the Sepang International Circuit, the south layout. And a 141.7, that's going to be the benchmark for now. They will improve that. Hope to see something below the 140s, but it's going to be a bit of an ask. I think the best we can hope for is a 1 minute 40, maybe 1 minute 40.5. That might be the fastest of the weekend, hopefully. Trying to follow them as they go up from turn 4 into turn 5 now. Yeah, we're following number 21, Muhammad Shah Putra. Struggling a bit in 11th currently. It's about 2.7 seconds down the order. Zakwan Anas now, another improvement up into 4th. So he's only 1 second behind the timing of behind the timing of Ahmad Saidi.
Jentera nombor 21 Syahputra setakat ini berada di kedudukan tempat yang ke-11. Syahputra Nur Syahrizan dari pasukan PM Racing Team dari Negeri Sembilan ini menambahkan perlombaannya di Jasir Melaka di tempat yang keempat. Setakat ini nampaknya bagi Syah antara tumpang kita kerana beliau juga bagi Syahputra di mana jentera nombor 21 ini bertugas tempat ketiga secara keseluruhannya, berjaya menduduki tempat yang kedua di pusingan yang kedua. Follow them through turn 2. We have a group of 4 riders here, all getting bunched up. Just about 3.5 minutes left in the session now, and look at that, a train of bikes just coming up behind this 4. About 7 riders in that group there. Looking at the timings, nothing to shout about yet. No one has improved too much. But Darwish Amshar on the previous lap sets an even faster lap time of 1:41.288. Now Zakwan Anas improves once again. He goes up into 3rd. Ooh, and a rider going off onto the grass there for a bit. Sebenarnya kalau kita dapat saksikan ketika ini juga antara beberapa pelumba tumpuan terus diberikan lagi. Masih lagi kita menantikan untuk setakat ini hampir ke semua pelumba, 24 pelumba telah pun mencatat masa, tetapi yang telah pun melakukan sehingga lap yang ke-6 ini ada 5 pelumba, iaitu Syah Zurin Q Absyah Muhammad yang berada di kedudukan tempat yang ke-5, manakala Arfan Ashraf di tempat yang ke-4, Zakwan Anas tempat ke-3, Adam Ahmad Saidi jentera nombor 8 tempat ke-2, dan juga Darwish ketika ini sedang mendahului dengan masa 1 minit 41.288 saat. Jentera nombor 16 dan juga 16 Syahmi Aiman nampaknya di kedudukan tempat yang ke-7. Sementara itu Farid Muhammad Faizal jentera nombor 19 ketika ini di kedudukan tempat yang ke-24. Sementara itu tumpuan terus kepada Arfan Ashraf yang berada di tempat yang pertama. Arfan Ashraf di kedudukan tempat ke-7 secara keseluruhannya. Pelumba yang berasal dari negeri Terengganu ini beraksi bersama dengan pasukan LKT Racing, yang mana pada pusingan yang ketiga di Jasin, Arfan hanya mampu untuk menamatkan perlumbaan, iaitu hanya mampu untuk berada di kedudukan tempat yang ke-15. Just 1.5 minutes left now, and the times have improved. The majority going into the 1:41s in the top 6. And already we have we had momentarily a 1 minute 40, but I think the lap time got deleted for some reason. But for now, 1:41.1 is the fastest lap time by Arfan Ashraf. Adam Ahmad Saidi at 1:41.2. Darwish Amshar at 1:41.7. For them into the last turn, and it's that flowy right-hander, and there's a big crash there at the last turn. Deary me, that was a massive high side. Satu kemalangan yang cukup berbahaya di situ. Pegawai perubatan pantas untuk berada memberikan mendapatkan pelumba yang mengalami kemalangan. Kita lihat di sini. So it looks like he ate too much of the curb, couldn't get the bike slowed down somehow, and just went into the back of the other rider. So that's a very strange crash. Ini masih lagi untuk mencari pelumba mana yang mengalami kemalangan sebentar tadi. Kita boleh katakan dalam sesi latihan free practice ini agak teruk juga situasi kemalangan yang berlaku, kerana sebelum ini melibatkan dalam kategori lain mereka hanya slide ataupun tergelincir saja kerana keadaan Litar yang agak basah, tapi agak berubah, agak terbabas pula, tapi masih lagi mampu untuk meneruskan perlombaan pada free practice. Harus diingat ini baru saja free practice, tetapi nampaknya kegairahan yang ditunjukkan oleh pelumba dalam saingan Yamaha PETRONAS Super Series ini cukup
Kita boleh katakan agak agresif yang dilakukan oleh 24 pelumba. Dengan setakat ini masih lagi Syafrin Q Absyad di tempat yang pertama, pelumba yang menunjukkan jentera nombor 9. Seorang lagi jentera pelumba yang mengalami kemalangan di lokasi yang sama juga sebentar tadi. Yeah, we see plenty of crashes there at the last turn. It is a tricky area. You're always on the gas there. They're really pushing the tires to its absolute limit as you go around. That's actually Shakib Dani. So it's not going around too badly. He's in 9th position. So just an unfortunate fall for him there. It looks like he's going to need to have a quick checkup in the medical area, but it looks like he's walking away fine. For now, in other news, we have the first 139. It's Shami Ayman. He's just gone up fastest. 1 minute 40.5 is second fastest. So the timings are dropping to where we expected them to go. They were slowly getting more accustomed to this layout, understanding the track better. It's looking good for the majority of the grid. Dan kita dapat lihat tadi bagi Marshall telah pun mengibarkan bendera kuning menandakan ada kemalangan yang berlaku dan pelumba-pelumba yang berada di atas track ketika ini tidak boleh memotong. Sebenarnya di selekor terakhir itu antara kita boleh katakan kerap kali pelumba mengalami kemalangan dalam apa jua kategori yang sedang berlangsung untuk pusingan keempat hari ini di Litar Sepang. Jadi nampaknya setakat ini Syami di tempat yang pertama dengan masa terbaik 1 minit 39.970 saat. Inilah keadaan terkini di Litar Sepang dengan cuaca yang begitu panas. Waktu sekarang dah pun menghampiri 12.40 minit tengah hari, jadi dijangkakan akan menjadi terus panas selepas ini bagi sesi qualifying yang pertama CP150 setelah selesainya free practice untuk kategori ini Yamaha PETRONAS Super Series. So that concludes the session for the Yamaha PETRONAS Super Series free practice session. Shami Ayman doing the only rider doing below 1 minute 40, 1 minute 39.970. So this category is starting to shape up quite nicely. So we'll be heading to the qualifying one for the CP 150 class before we head to our short break. But before all of that happens, we're gonna take a quick breather and we'll be right back after a few short minutes. Malaysian Cub Prix, jumpa kami di Sepang minggu hadapan.
Baik di sebelah pagi ini ataupun sesi yang pertama, inilah acara yang menjadi tumpuan kita pada hari ini bagi sesi kelayakan qualifying yang pertama untuk CP 150. Secara keseluruhannya ada 26 pelumba yang berada di track. Hanya menyaksikan seorang pelumba saja, Kasmadin Kasmayudin. Untuk pusingan ini beliau tidak beraksi kerana berada di luar negara untuk saingan Moto2. That's right, title leader Kasmayudin heading off to the big leagues in the World Championship. We wish the best of luck to Kasma on his charge to make his World Championship fight. Hope to see many more of our riders from Cub Prix and local racing making their way into the World Championships. Kalau pada awal pagi tadi kita dapat melihat bahawa untuk CP 150 ini mereka turun dengan keadaan Litar yang agak basah hujan, tetapi kali ini agak berbeza. Yang mana dengan keadaan cuaca panas, pastinya kita akan dapat melihat masa yang lebih pantas yang bakal dicatatkan oleh 26 pelumba setakat ini. Azrai Hakim Anwar di tempat pertama dengan masa 1 minit 37.906 saat setelah mereka melalui lap yang pertama. You can see the typical tactic that we've seen from the pair, Shazras and Azrai, working together. A lot of them just coasting now, trying to make sure no one gets a toe behind them. It's a typical maneuver. Everyone's just trying to make sure no one's taking advantage from the slipstream and lines that they're choosing. Surprising to see that Idlan Hakimi isn't riding with the duo here, Shazras and Azrai. I think we did see Idlan just... oh, there, yeah. Here comes Idlan now. So I think the plan is to ride as a trio. They make their way around now on the final bend. Here's Idlan Hakimi now on the screen. Just in front of him there we have a few more riders making their way. Helmi Azman there just joining his very good friend Azroy there down the straight. So typically in Sepang we can note that Idlan, Helmi and Azroy, they go around here very well. That's coming around. There was Kwarismi trying to keep up behind Azroy there. Try and get them into a better position for the Tabaki racing team. Here at the front, that's likes of Idlan Hakimi as he makes his move into turn 3. Setakat ini kita lihat daripada jentera nombor 69-nya iaitu Farid Hakimi yang berada di kedudukan tempat yang ke-16 setakat ini. Sementara itu jentera nombor 22 iaitu yang kita sudah maklum Arif Farhan di tempat yang ke-12. Sementara itu Zaki Ahmad Zamri berada di kedudukan tempat yang ke-10. Ini antara pelumba yang berada di kelompok bawah top 10. Sementara itu di tempat pertama masih lagi milik Afiq Amran yang menunggang jentera nombor 50. Dicey down the front straight as everyone tries to battle for slipstream. Jentera nombor 69 yang kita dapat lihat iaitu Farid Hakimi Farid Sezli di tempat yang ke-19 setakat ini. Persaingan untuk sesi qualifying ini cukup menarik sekali. Dapat anda saksikan 4 pelumba apabila mereka tiba di garisan penamat. Mereka cuba untuk bersaing untuk berada di hadapan. Now just going on board, I believe that's an onboard shot with Farid Hakimi. And just coming up on the inside of Farid there was Afizat Supat. There's Azroy with his hand up. I think Azroy might be heading back into pit lane momentarily. We've only gone across 6 minutes into this qualifying session. So plenty of time for them to make some minor adjustments. But it looks getting really close there as Azroy tries to make his way into the pit entrance. For now, Idlan, he continues out on track. The fastest lap time so far of the session coming from
Ahmad Afif Amran, the defending champion. This was, of course, the layout and the circuit where his championship title victory was confirmed. At the moment, a bit of confusion on the podium. But nevertheless, Afif came victorious as the 2022 champion. For now, here's Helmi Azman, next to him, Izam Iqbal. Izamli di tempat yang ke-19 dalam senarai pelumba untuk setakat ini. Yang mana dia masuk ke paddock seketika, tetapi tumpuan diberikan kepada pelumba ini terlebih dahulu, iaitu menunggang jantan nombor 50, iaitu Ahmad Afif Amran. Afif Amran antara pelumba yang berjaya menduduki tempat kedua pada pusingan pertama, tetapi pada pusingan kedua dia gagal untuk menambahkan perlumbaan, bangkit menduduki podium di tempat kedua pada pusingan ketiga. Dia merupakan antara pencabar utama untuk Akid Aziz yang ketika ini berada di kedudukan kedua senarai pendahulu. Akid Aziz ketika ini berada di kedudukan tempat yang ketiga dalam saingan ataupun peringkat qualifying yang berlangsung pada hari ini. Yeah, Afif there with his hand up, probably heading back to pit lane just to make that adjustment as we reach about halfway into this session. Every team and rider will have a plan. They will plan to go for a certain amount of laps. If everything's fine, maybe come back in, just take a breather and go out for a second time. Kita dapat lihat jantan nombor 98, iaitu Izzat Zaidi Muhammad Salihan. Izzat Zaidi Muhammad Salihan antara pelumba yang kita berada di kedudukan tempat yang ke-6. Dia beraksi bersama dengan pasukan PETRONAS Yamaha CKJ Racing, yang mana setakat ini beliau belum berjaya lagi untuk menaiki podium dalam 3 perlumbaan. 17 yang anda saksikan pula adalah melibatkan pelumba iaitu Haziq Fairuz dari pasukan PETRONAS Yamaha Maju Motor. Walaupun keluar seketika untuk Afif Amran, ini bermakna tumpuan terus diberikan kepada 3 pelumba ini. Afif Amran, dia beraksi bersama dengan PETRONAS Yamaha CKJ Racing. Pada perlumbaan sebelum ini, 2 pelumba CKJ Racing, Afif Amran dan juga Akid Aziz, masing-masing menambahkan perlumbaan di tempat pertama dan juga di tempat yang kedua. Jantan nombor 21, Iqbal Amri Abdul Malik, yang mana pada perlumbaan yang berlangsung di Jasim Melaka, dia menambahkan perlumbaan di tempat yang ke-8, beraksi bersama dengan pasukan GV Teknik Yamaha. Langan nampaknya perbincangan antara pelumba dan juga mekanik, kerana pastinya berbeza dengan keadaan cuaca ketika ini yang telah pun begitu panas. 3 pelumba yang telah pun mula memasuki paddock. Jantan nombor 99, Afizi Supaat, manakala jantan nombor 18 yang juga berada di situ, Tengku Amirul Hafiruddin, yang beraksi bersama dengan pasukan Jetron Yamaha YY Pan Racing Team. Maka perlumbaan di tempat yang ke-13 ketika di Jasim Melaka. Hampir kesemua pelumba 1OX berada di paddock ketika ini. Yeah, I think most of the riders have gone back into pit lane now. Don't think anyone is out on track currently. I think the conditions very different from this morning, so everyone's still trying to figure out the best setup. You can see tire pressures being changed. Perhaps even a different map might be tested. You can see the UZ team just having a proper conversation there, proper plan out on how they're going to do things. Most of them were doing lap times by themselves. You can see Azroy nowhere near where we expect him to be. Likewise for Shaul Shazras and Idlan Hakimi. So plenty of work to be done. Tire warmers being put on the bikes now. Now we're just waiting for the final push. There will be a final push for the riders. Just a question mark of how many minutes they're going to let this go by. Currently 9 minutes left on the clock. If looking at a safe exit now, it would be to have them come out in the next 2 or 3 minutes, so they at least have about 5 or 6 laps, 5 laps more or less, to set a qualifying lap time. Yeah, it's going to have to get the groove on very soon. And you can see there the UZ team letting Azroy come out now. That's interesting. Azroy going out alone, not with his teammates. So
perhaps a separate plan. And you can see the second Azroy comes out, many others are coming out now. They want to stick behind Azroy. They know Azroy has the pace. Kita dapat lihat pula untuk pelumba dari pasukan Yuzi ketika ini yang telah bermula memasuki ke track 61 Syarul Shazras nampaknya bersama dengan Yuzi. Dia juga dilihat sudah pun bersiap sedia untuk masuk ke dalam track bagi menguji jentera. Nampaknya kesemua pelumba-pelumba yang masuk ke dalam pit ketika ini mereka sedang mencari setup terbaik, terutamanya dari segi tayar. Kerana keadaan mungkin track semakin lama semakin panas. Yeah, the track is getting really hot now. It's really warm out in the air. You can see almost the second Azroy came out, almost everyone has come out now. I think everyone except for Harith Farhan, Qurishmi, Nazrul Izzat and Isam Hanafi have come out. That's interesting. Nazrul Izzat has not set a lap time yet, so that's going to be concerning for him. Let's hope it's just a small issue and that he gets back out soon. For now, here's Afif, currently fastest out on track. 115.5. Nampaknya Afif jaga mungkin tidak akan turun. Yeah, I think Afif is just waiting to see the first few laps. If he thinks that he's secured a top 10 position for Surapol, I don't think he's going to come out for the rest of this session. Sebab selepas ini bagi CP150 qualifying yang pertama bakal berlangsung untuk qualifying kedua, iaitu pada pukul 3 petang nanti. Dan pada sesi qualifying yang pertama ini, setakat ini Afiq Amran di tempat pertama dengan masa 1 minit 15.554 saat. Beliau merupakan pelumba yang berasing bersama dengan pasukan Yamaha CKJ Racing. 69 ini jentera yang anda saksikan, Farid Hakimi, Farid Sezeni, pasukan dari Indonesia Honda Yam Racing, yang mana pada perlumbaan ketika di Jasim Melaka dia gagal untuk menamatkan perlumbaan. Ini jentera nombor 24 iaitu Muhammad Izam Ikmal Izamli dari pasukan SCK Honda Racing Team. Di tempat yang ke-16 ketika beraksi di Jasin 20 pula antara pelumba yang kita dapat saksikan ketika ini. Azrul Hakim Anwar, Azrul Hakim Anwar antara pelumba yang diberikan tumpuan setakat ini nampaknya. Azroy. Setakat ini bagi Azroy, dia berkuda tempat ke-13. Masa terpantas setakat ini beliau adalah 1 minit 24.818 saat. Azroy there just improves up into 11th with a 116.803. The current top 5 in qualifying 1 for the CP150 class: Ahmad Afif Amran, Iqbal Amri, Akid Aziz, Faiz Zakri and Muhammad Muzakir. So for now, plenty to fight for. Afif, as far as we know, still in pit lane. He's not chosen to go out yet. And for now, we follow Azroy as he makes his way into turn 3. So just 5.5 minutes left in the session. Here's Hazik. Hazik's all the way down in 20th. He's only done a 118.282 as his fastest lap. So Hazik's going to need to find something very, very soon. Izam Ikmal there at the bottom left. He's also needing to find something special. He's only done a 119.3. Ini dia Muhammad Hazim Fairuz dengan berbaki lagi lebih kurang 5 minit saja lagi masa yang ada untuk sesi free practice yang pertama ini, untuk free qualifying yang pertama ini, yang mana untuk sekarang ini bagi Hazim Fairuz, Aziz ketika ini hanya mampu untuk berada di kedudukan yang tepat yang ke-20 setakat ini. Masa terpantas beliau 1 minit 18.844 saat. Dia perlu melakukan masa lebih pantas lagi dengan masa yang berbaki lebih kurang dalam memasuki 3 minit saja lagi. Hazik now, Azroy, he's gone up into third. So Azroy has improved a lot. He's gone down to 116.040. So let's see as Hazik comes across the line. Does he push up into the top 5? Hazik goes up. Yeah, Hazik goes up into 15. So the current top 5 is Ahmad Afif Amran, Iqbal Amri, Azra Hakim Anwar in third, Akid Aziz 4th, Faiz Zakri Sabri 5th, Muzakir drops out down into 6th. Afif Amran, he's just come out now from pit lane. So Afif has a last minute push. 4 minutes left in qualifying 1. Here's Izam Ikmal now. Tidak lama lagi masa yang ada untuk kesemua pelumba, 26 pelumba untuk CP150 ini. Mereka perlu untuk mencatatkan masa terpantas untuk sesi qualifying
yang pertama ini. Tumpuan terarah kepada jentera nombor 21. Yang ketika ini menjadi tumpuan Iqbal Amri Abdul Malik yang berada di kerutan tempat yang kedua. Iqbal dan juga Faiz Zakri Sebri memasuki ke dalam pit pada waktu ini, menyaksikan jentera nombor 38 menjadi tumpuan itu Idil Fitri Mahadi. Seketika berada di kerutan tempat yang ke-20 untuk setakat ini. Shafiq Russell, he's just gone up into 4th position, so he's improved up into the top 5 now. Right now, currently with 3 minutes remaining, your top 5. Ooh, it's getting dicey with this large group. But your current top 5 is Ahmad Afif Amran, Muhammad Iqbal Amri, Azra Hakim Anwar, Shafiq Russell, and Nakid Aziz, completing 5 riders. Helmi Azman, he's in the top 10. Sharul Shazaz as well, he's in 8th currently. Sementara itu, tumpuan diberikan kepada pelumba jentera nombor 56 ketika ini, iaitu Kuarismi Muhammad Nasir, yang setakat ini berada di kerutan tempat yang ke-22. Dia cuba untuk membuktikan sesuatu dengan masa yang berbaki lebih kurang dalam 2 minit saja lagi untuk menempatkan sekurang-kurangnya masa terpantas untuk berada dalam kelompok 10 terbaik ataupun 5 terbaik. Tapi untuk setakat ini, Akid Aziz tempat kelima, Syafiq Ross tempat keempat, Azra Kano tempat ketiga. Di tempat kedua, Iqbal Amri dan juga Afiq Amran masih lagi berada di kedudukan tempat pertama dengan masa terpantas 1 minit 59.8715 saat. Oh, Afiq dah pun jatuh di tempat kedua, Akid di tempat pertama ketika ini dengan masa terpantas Akid itu 1 minit 15.017 saat. Meletakkan Afiq Amri di tempat kedua dan juga Iqbal Amri di tempat yang ketiga untuk setakat ini. Yeah, Akid looking really strong once again, a 1:15.017. Very decent time coming up from Akid now. He has Muzakir behind him, who's going to try and get behind the slipstream, follow that line of the current fastest rider on track. Down the order, we have a bit of a struggle there for Izam Ikmal and Idil Fitri. They're down in 21st and 22nd. As you follow now, 2 very fast riders. Akid the fastest on track. Muzakir trying to go on the inside of Akid. I think he does make it past Akid now. We know Muzakir is very strong around the Sepang International Circuit. He's going to have to try and find a slipstream as he makes his way down to the front straight. But looks like Akid's going to benefit from slipstream behind Muzakir this time around. So it might be another improving lap from Akid. But Muzakir, great exit, great drive out of the last turn. Just under a minute now as they come across the start-finish line. And let's see where Muzakir goes. Muzakir remains in 10th. Shafiq Russell goes up into 3rd. Menarik untuk kita saksikan dalam kedudukan ini, Akid Aziz di tempat pertama, manakala Afiq Amran di tempat kedua. Situasi yang hampir sama ketika perlumbaan di Jasin, yang mana dua pelumba ini menamakan perlumbaan di tempat pertama dan juga tempat kedua, masing-masing dari pasukan yang sama, iaitu Petronas Pintar Yamaha CKJ Racing, menduduki tempat pertama dan juga tempat kedua untuk waktu ini, yang mana berbaki lebih kurang 20 saat saja lagi untuk tamat bagi sesi free qualifying yang pertama ini bagi CP 150. For now, your current top 5 on this final lap coming up: Akid Aziz, Ahmad Afif Amran, Shafiq Russell, that's your top 3. 4th is Idil Fitri, who's gone up all the way up into 4th. Azra Hakim Anwar in 5th, Izzat Zaidi in 6th, Iqbal Amri 7th, Afizat Supan 8th, Helmi Azman in 9th, Sharul Shazraz, he completes the top 10. Jadi setakat ini untuk makluman semua dengan berbaki lebih kurang masa sebenar telah pun tamat. Telah pun tamat untuk sesi qualifying yang pertama ini, yang mana kita dapat saksikan untuk setelah pun tamat keputusan penuhnya Akid Aziz di tempat yang pertama dengan masa terpantas 1 minit 19.958 saat. Afiq Amran rakan sepasukannya pula di tempat yang kedua dengan masa 1 minit 18.757 saat, hanya dibezakan 0.183 saat saja. Dan Shafiq Rasul pula, Shafiq Rasul yang berada di kedudukan tempat yang ketiga dari pasukan 1XOX TKKR Racing Team
Edi Fitri Mahadi pula di tempat yang keempat dengan masa 1 minit 16.055 saat, dan juga Azra Hakim Anwar di tempat yang kelima untuk setakat ini. Azra Hakim Anwar dari pasukan Honda UZ Extremo Team. Dengan masa sebenar telah pun tamat untuk aksi pada sesi qualifying yang pertama ini. Dan selepas ini kita akan berehat seketika. Dan selepas itu kita akan sambung kembali untuk CP125. Tapi untuk sesi qualifying yang kedua, CP150 akan berlangsung, iaitu pada pukul 3 petang nanti. Jadi masih lagi ada masa kerana pada sesi kelayakan ini. Dan pastinya kita akan mendengarkan seketika apa yang akan disampaikan oleh Akid Aziz. Kerana saya difahamkan dia yang akan bersama dengan Akid Aziz nanti. Untuk beliau bersama, kerana setakat ini Akid Aziz yang muncul antara pelumba terpantas untuk sesi qualifying yang pertama. Jadi telah pun selesai untuk seri keseluruhannya 26 pelumba yang telah pun beraksi untuk waktu ini, yang menyaksikan Izam Hanafi Amran di kedudukan tempat yang ke-26, manakala rakan sepasukan dari Kasman Dene Kasman Yudin iaitu pasukan Petronas Bintang Yamaha Maju Motor, pelumba yang menjadi tumpuan Nazir Izzat Muhammad Baharudin jentera nombor 87, untuk setakat ini berada di kedudukan tempat yang ke-25. Dan seorang lagi pelumba Haziq Muhammad Fairuz dari pasukan Petronas Bintang Yamaha Maju Motor pula yang menunggang jentera nombor 17, iaitu Haziq Muhammad Fairuz berada di kedudukan tempat yang ke-16. Jadi sebenarnya setelah ketiadaan Kasman Dene Kasman Yudin, dua pelumba Petronas Bintang Yamaha Maju Motor yang bakal mengambil alih tugas, iaitu Nazrul Izzat dan juga Haziq Muhammad Fairuz yang menjadi tumpuan. Baik, kita bersama dengan Daniel kerana beliau bersama dengan pelumba yang telah mencetak masa terpantas, Akid Aziz. Sudah tamat dah sesi qualifying yang nombor 1 untuk CP150, and fastest untuk first qualifying adalah Akid Aziz. So Akid, cuaca berbeza dari pagi tadi, tapi this time round again Akid nampak ada momentum dari round 2 dengan round 3. So boleh ceritakan sikit how you feel about round 4 sekarang ni? Untuk sekarang ni memang cuaca agak baik lah. Jalan pun tak berapa licin. Saya yakin lah, tapi sebab saya dah dekat atau untuk KF1 kan. Saya untuk KF2 saya safe sikit lah. Tak perlu ambil risiko yang banyak lah. Cuma cek setup yang lebih baik lah. Tapi okay, with that comment, so sekarang ni kalau contoh kalau nanti dalam qualifying tu condition pun sama, tapi kalau ada nampak ada rider yang makin laju, Akid akan try to push further ke akan stay je dengan relax? Saya tengok keadaan lah. Kita tengok dulu macam mana situasi, sebab sekarang ni masing-masing pun masih berterabur lagi. Tak seperti race condition lah. Saya akan cek setup lagi sebab kita punya motor tu pun ada kekurangan lagi untuk cek setup untuk lebih yakin lagi. Terima kasih Akid, and good luck to the next session. Baik, sebentar lagi kita bersama dengan Daniel dan juga Akid Aziz. Akid yang merupakan antara pelumba yang bermula dalam kategori one make dan juga merupakan pelumba yang cukup cemerlang, di mana pada tahun 2017 Akid Aziz meraih kejuaraan keseluruhan bagi kategori CP115. Baiklah, ini pada sebelah petang nanti, jangan lupa pada pukul 1.40 petang tengah hari nanti hingga pukul 2 petang kita akan menyaksikan free practice untuk CP125 Wira KBS untuk free practice yang kedua, dan ikuti dengan Petronas Bintang Pro M Cup yang akan berlangsung untuk peringkat qualifying pada pukul 2.35 petang, 3 petang CP150 untuk qualifying yang kedua, dan juga pada pukul 3.30 petang akan berlangsungnya CP125 untuk qualifying. Begitu juga dengan Wira KBS pada pukul 4 petang, diikuti dengan Ion Credit Service Yamaha 135 LC Tech di Challenge. Juga di peringkat kelayakan pada pukul 4.25, manakala pada pukul 4.50 melibatkan Honda Dash 125 Challenge, dan juga 5.15 petang nanti bakal berlangsung pula untuk Yamaha Petronas Super Series. Itu antara jadual bagi aksi pada sebelah petang nanti. Baiklah, kita akan berehat seketika dan jangan lupa untuk bersama kami nanti pada pukul 1.40 petang untuk free practice yang kedua CP125. Jangan ke mana-mana.